Okey, saya dah nampak tu. Boleh mula. So saya jarang guna zoom untuk untuk tu. Okey, saya saya boleh nampak. Boleh nampak okay. template kan? Oh, tapi ha tajuk ni turun ke bawah. Ah, tak apa tak apa tak apa. Ah. Ha. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and good morning to everyone. So, uh, template lah. Alignment between RO semua. So, Okay. The impact of uh, tajuk ni, the impact of Amanah Islam Malaysia Microcredit Program on women's empowerment in Malaysian rural area. So, uh, Doktor saya nak tanya. Boleh, boleh. Ah ha, kalau uh, dalam tajuk, adakah kalau saya letak Amanah Islam ni, dia adakah akan jadi kes tadi ke tak? Bahasa Melayu eh? Dia tiba risau lah pula uh, tiba, Bila saya letak Amanah ITR Malaysia tu satu. Apa tak ada masalah sebab Amanah ITIA tu memang Kita pun buat kat Malaysia tak ada masalah Ah, uh, Okay So research background ni dia relate balik dengan SDG relate with the poverty And then kita tengok uh, dalam SDG juga gender equality tu uh, One of the target is to enhance and promote empowerment of women And then relate with SDG chat prosperity vision and then saya tengok dia ada juga link dengan RMK 12 lah and then uh, Malaysia sekarang pun we measure kan the Malaysian gender gap index and then dan juga macam uh, Malaysia, uh, World, the World Bank also review Malaysia Revive yang poverty line tu and then uh, increase lah uh, the poverty Okay, untuk problem segment ni, uh, as a view MGGI for MGGI there are four uh, domain and then one of kalau kita tengok the progress tu in 2019 it drop lah yeah um, then all all the micro uh, credit institution uh, NGO yeah, private sector uh, there are some kan banyak lah yang uh, provide All this micro credit fund uh, to women Net, Kalau tengok juga ke uh, data yang uh, by department of statistics tu uh, Dan ni uh, dia memang menyatakan lah uh, Estimated income of women tu less than men Then uh, some study, uh, saya juga review some study, previous study Tapi saya, saya, saya tak letak lah site apa dalam ni sebab so, ramai kan. So saya tak some studies clear micro credit help women increase their income. Ya yeah, with this small loan. Then uh, once women empowered they can decide on their own lah. Decide their financial. ada yang uh, statement yang come up. Women yang get fund tu small loan tu. But managed by husband lah. So although they get fund. But some of women tu they are not empowered to make a decision. Uh, RO, that is the impact of microcredit on women empowerment to analyse the difference between uh, the empowerment of new borrowers and old borrowers then to extend microcredit and dimensions of women empowerment so ini yang sebelum ni lah masa saya review sebab saya nak tengok um, dimensions of women empowerment tu so banyak so, sekarang saya dapat dalam proses to select the most significant lah uh, suggested by previous study meant to examine the relationship between microcredit and women empowerment. So Di ah uh, 4RO ni, so ada 4RQ lah. So hypothesis perlu finalize lagi sebab dimensions untuk women empowerment yang most significant tu, saya tengah review lagi betul. Tak tak ni je lah. Okay, alright bagi bagi tunjuk sebalik semula dekat tajuk sekejap nak nak dia kat bawah tak apa, tak apa tunjuk je kat ni the impact uh, the impact amanahitia micro credit program okey so, saya, saya nak tengok tadi saya tak tak perasan ada perkataan program tu okey tak apa dekat atas balik ha. Okay, okey pergi dekat atas kita saya nak tengok dekat Biasanya uh, biasa saya kalau-kalau benda dah ada saya suka tengok daripada belakang okey uh, alright kita tengok pada objektif yang pertama nak assess to assess the impact of the microcredit women empowerment Okay, sebelum tu yang ni fully kuantitatif atau mixed method uh, plan uh, sebab saya uh, dah register untuk phd so discussion dengan supervisor memang decide nak buat kuanti kuanti semuanya kuantilah ya yeah. so okey nombor satu bila you gunakan perkataan assess kita nak tahu apa apa bentuk analisis yang akan dibuat so perkataan tu to assess the impact of microcredit women empowerment saya tak nampak sebarang keyword untuk kuantitatif. Hmm. Contohlah nak buat deskriptif ke kan? Kita nak buat, uh, nak tengok comparison, nak tengok perbezaan ke, nak tengok hubungan ke, nak tengok regresi ke, dia tak nampak nombor satu ni. Jadi kalau, kalau kalau ni contohlah, ni okay, oh. macam uh, apa effort yang kita buat lah kalau untuk permudahkan bagian nombor satu ni, saya rasa boleh kita letak perkataan to identify. Yeah, identify. Okay uh, the impact tu saya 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 tak saya takut sikit perkataan tu. Kenapa perkataan impact? Yeah. Uh, kenapa kenapa perkataan impact? Sepatutnya kita boleh tahu kalau contohlah kebanyakan orang buat to identify the level. Uh, the level of a micro credit on women empowerment. So kat sini kita punya kajian hanya women apa ni nak tengok uh, dimension of women empowerment je kan? kan ada dua uh, ada dua variable. Dia yeah, er uh... Sebab dia micro kredit satu. Women, yeah. empowerment tu uh, dia macam ni. Uh, sebab bila saya tengok, saya tengok kepada. Okay, mudah macam ni Nurul. Ah. Which, which, one IV, which one DV? Ha, ah, okay. Uh, sekarang sebenarnya DV-nya uh, saya. Women empowerment eh? Bukan, bukan. bukan. DV sebenarnya dalam proses untuk finalize self-sustainability. Apa dia? Self-sustainability. Maksudnya wanita-wanita tu punya sustainability. So benda tu uh, Variable tersebut tak ada dalam objektif dari questionnaire si tu. Ah uh, belum lagi. Sebab saya dah review. Sebab takat cepat cepat tengok. Eh uh, nombor 4. Sebelum objektif ni, nombor... sebelum ni memang decide dah uh, ah women empowerment dengan oh. DV lah. Sebab you buat template ni menunjukkan you punya IV adalah micro credit. Betul betul. You punya DV adalah women empowerment. Betul-betul okay. Tak apa kita kita bagi contoh, kita buat dummy dummy hari ni sebab itu ha. yang you buat Okay. kita buat dami hari ni you punya iv adalah micro credit so. you punya dv adalah woman empowerment okey okey cuba kita accept jadi to identify the level of micro credit and woman empowerment okey oh, jadi kan ha jadi kita buat yang pertama ni kita buat deskriptif untuk kedua-duanya micro credit and woman empowerment okey okay. It, okay. itu itu aja nombor satu nombor nombor dua nombor dua kita nak analyze the difference between empowerment new borough and old borough. So kat sini, okay, saya tahu lah uh, kita nak tengok apa yang yang baru dengan yang lama kan. So kat sini nak nak tengok apa, nak analyse ni, uh, kita kalau kata apa-apa pun kita mesti ada IV dan DV lah. So kat sini kita nak control, uh, kita nak tengok woman empowerment kan. Ya, betul. Okay, jadi kat sini to analyse uh, Sebenarnya kita boleh gunakan To, to examine juga To as a mean, okay. To as a mean. The different between and power ni, okay. okey yang ni sebenarnya pakai ANOVA nanti. Ah, uh, yang atas tadi kita boleh pakai ujian deskriptif, pakai nilai mean saja. Aien, uh, okay. Yang nombor dua ni kita boleh buat ujian ANOVA lah. Okay. Okay. Nomor tiga. Uh, to determine the extent micro credit and dimension women empowerment saya tak nampak apa tujuan yang nombor tiga ni. Ah uh, nombor tujuh, nombor tiga ni tak nampak keyword apa yang kita nak buat. Kalau nombor empat nak tengok relationship, nombor tiga ni nak tengok apa? Ah uh, jadi nombor tiga ni saya rasa saya tak nampak apa-apa pun uh, uh, ni. Kalau kalau kata nak nak buat juga boleh. Uh, nombor nombor tiga, nombor sekarang ni ada Adakah, adakah sebab, ada sebab kredit uh, Amanah itu tu kan dia ada macam-macam Dia ada bila yang beginner, apa uh, lain Lepas tu bila dah growth, pilih yang lain boleh Dia, bila. dia kalau tanya saya, kalau kita nak bincang objektif Semua macam-macam kita boleh buat tapi Tally ke dengan problem statement kita? Uh, uh tally ke dengan problem statement? Jadi saya nampak kat sini, nombor tiga macam tak ada apa-apa yang kita nak sasarkan lah. Okay. Cadangnya, cadangnya dengan supervisor, yang ni PhD kan? Ah, ya betul. Uh, saya tak risau. Kalau you student saya, selesai je masalah. Tapi kalau student dengan lecturer lain, kadang-kadang betul -kadang lah. Kalau student PhD ni, kalau buat kuantitatif, mulalah dia nak mediator lah, moderator lah. Control variable lah kan. Faktor ketiga. Maksudnya dia tak nak hubungan dalam bentuk hubungan langsung. Hubungan yang tidak langsung pun kena ada. Okay. Nah, jadi uh, Uh, nombor tiga memang tak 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 tak, tak nampak apa-apa nak buat sebenarnya. And uh, nombor empat tu adalah hubungan langsung sebenarnya. To examine the relationship between macro credit and women empowerment. Terpulanglah nak examine effects ke, nak examine influence ke yang kat sini pakai relationship. Tapi nombor tiga tu tak nampak ke mana-mana halalah lah. Saya cuma nak advise kalau uh, kalau apa? Kalau nak mencapai tahap PhD, bukan student saya lah, student orang lain saya rasa kena kena fikirkanlah untuk menambahkan satu moderator atau mediator lah. Saya bukanlah kata ini satu sebab kita nampak trend kan. Saya, uh, jadi, saya jadi penilai memang kalau tidak nanti panel kata yang ini level master je. Uh, sebab memang uh, sebelum ni ada propose satu mediator juga lah. Okay. Memang dalam perbincangan dengan supervisor memang ke arah situ lah kan. Ya yeah, betul-betul. Uh, memang uh, kalau tanya saya uh, um, Yelah, Dah memang kalau you student saya, saya saya tak kisah, okay je. Kalau saya memang, mesti saya memang uh, penilai dah penat dah nak komen uh, saya punya approach sebab saya rasa in order to answer the problem statement multiple regression cukup dah untuk level PhD. Tapi my student tak boleh, tak boleh buat mistake lah. Maksudnya dia oh. punya proses analysis tu long cut lah. F detail, A sampai Z detail, no missing at all. Uh, jadi sebab kita dah pakai simple, jadi kita, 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 kita tak, boleh, tak boleh buat mistake lah. Uh, jadi dalam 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 kes ni saya saya tak nak maaf saya tak nampak nombor tiga tu ke mana-mana uh, mungkin nombor Mereka. empat akan jadi nombor tiga okey uh, mungkin okey contohlah kita ambil dami eh okey uh, nombor okay. empat tu nombor empat jadi nombor tiga kita cuba buat satu uh, objektif Mereka. untuk untuk mediator ha uh, okey right so kita kita uh, sekarang ni nombor empat jadi nombor tiga lah kan okey uh, jadi sekarang nombor empat nombor empat, uh, kita buat uh, to investigate uh, okey to investigate itulah saya uh, sebenarnya kan uh, perkataan atas relationship tu you boleh you boleh slash nak pakai relationship ke uh, nak pakai influence ke nak pakai effects kalau saya saya suka pakai effects eh, jenis sebab jenis. saya simple je ni kalau kita pakai relationship, maksudnya sampai korelasi je. Kalau kita pakai effects, automatically dalam analisis kita, relationship pun result keluar. Sebab syarat nak buat effects, kena tengok relationship. Dan kalau ramai researcher sekarang guna AMOS dan guna PLS. Bila you guna AMOS dengan PLS, kena gunakan, gunakan perkataan effects. To examine the effects. Okay the effects between microcredit and women so okay yang nombor last ni to determine kalau kita pakai effects lah kan to investigate the effects okay okay kalau sayalah kan, saya lah eh saya betulkan balik atas pergi balik nombor tiga tadi okay okay to uh, to examine the direct effects tambah perkataan direct yes. direct effects okay tu bawah tu to investigate uh, indirect effects indirect tanpa perkataan indirect effect sebelum perkataan effect indirect uh, indirect effect to, to investigate the indirect effects uh, between ataupun indirect effect Dah sebut semua boleh uh, between uh, semulah tiga-tiga kita letak dulu micro credit micro credit okey cadangan cadangan uh, ada tak dalam kepala cadangan moderator atau mediator sebelum ni ada juga cadangannya digital literacy apa dia digital literacy. Ah letak tu dulu. Dami lah letak dulu. Digital literacy and women empowerment. Sebab saya tengok sekarang ni uh, ini yang saya saya terlibat juga dengan a uh, women entrepreneur ni. Tu so, banyak cuma, benda dia. Cuma cuma nak, nak bagi tahu digital literacy tu besar sangat. Ah ya ya. Mau nah, oh, besar kan? sangat nak jadi dia sebagai uh, mediator. Tu je, bukan tak boleh. Oh. Besar terlalu besar. Takut tak tak tak, tak terkejar kita nanti. Okay, alright, okay. Kita jadi, yang ya, lain. jadi kita patah balik ke atas Sebab kita nak tallykan dengan problem statement. Okay, research question, okay lah kan? Cuma ada mazhab, ada mazhab yang konsi je lah. Ada mazhab yang tak suka perkataan das dengan is. So dia kalau kata research question, ni contoh lah kan? Ni kena ni ni pun masih lagi berbincang dengan supervisor kan? Ada sengar ramai ramailah, semua bidang lah dia prefer research question ni Memulai dengan what, why, how. Macam itulah. Perkataan-perkataan macam itulah. Ha, kan? ha, jadi macam tu. Okay. Alright. Jadi, uh, jadi research question pun tak ada masalah. Eh? Kan? Sebab kita tally. Kalau ada empat objektif, ada empat research question lah kan. Okay. Alright. Jadi untuk problem statement, kalau kita tengok yang pertama uh, warna hitam kan ha, kalau ikut kau objektif nombor satu nombor hitam kan untuk ni in Malaysia the private sector and non government organisation work together to eliminate poverty microfinance empower women through the entrepreneur culture when they are involved in the various income generate activity so sebenarnya untuk nombor satu ni yang kita nak tengok level dia kena tengok dua-dua iaitu micro credit dengan women empowerment so kat sini cuma nampak dekat micro credit tapi tak nampak kepada women empowerment. Maksudnya sekarang ni kita kita kat Malaysia, nak beritahu lah contohlah kan kita punya problem statement, kita kita kat Malaysia ni uh, our economy uh, grow kan. Walaupun dalam keadaan Covid kita pun masih lagi dalam proses bergerak dalam dalam perkembangan ekonomi. Ia tak terkecuali kepada uh, kepada, kepada kepada women ya contohnya. Jadi aspek microcredit dan women, uh, women empowerment tu perlu dilihat dalam konteks statusnya aa, ataupun apa lagi perkataan lain selain daripada status perkataan apa current current performance dia ke apa ke aa, kalau kalau cerita yang tu kita tahu kita nak tengok level lah level ni kita tak tengok sekarang ni sebab kita dah ada variable dalam trade kita ada faktor dalam micro credit kita dah ada faktor dalam women empowerment kita nak tahu faktor tu sebenarnya duduk tahap tinggi ke tahap sedana ke tahap rendah itu tujuan kita punya objektif nombor satu. Jadi warna biru ni bagi saya kena uh, in generally kita adalah we tahu private sector government work together to eliminate poverty. Okay, point tu okay. Kemudian microfinance empower women through entrepreneur uh, uh, they are involved various income generating activity tu kena kena explain tambah sikit yang baru kita nak kena tengok status masa dia orang. Ha, dekat dekat yang earn income of woman tu kan ada Ha, sebab kita punya variable kita ada dua iaitu um, Microcredit credit satu kemudian kita punya yang kedua adalah uh, women empowerment. Cuma nak tanya saya kalau kalau contoh ada orang mengkaji kalau dia uh, microcredit credit tu IV uh, women empowerment tu DV kadang-kadang dia tak tengok pun level empowerment kita nak tengok untuk IV saja. Kalau saya sendiri saya pun kalau nak tengok tahap saya nak tengok untuk IV je DV saya tak tengok just in case ada dua option lah sama ada nak tengok dua-dua, nak tengok status untuk micro credit saja atau nak tengok micro credit dan women empowerment. Ha kan? Okey, sebab kita punya tadi amanah kita punya program tu lah kan nak tengok lah. Ha, okay okey. Alright, jadi nombor satu ni kena baiki-baiki sikit problem statement. Uh, okey, nombor dua kita nak tengok perbezaan kan antara yang new borrow tu dan ni kan. The statistic women empowerment record dan record uh, so tak nampak apa-apalah kat situ. Ha. Uh. So yang tu sebenarnya itu sebenarnya research background tu. Dan kan. Jadi uh, kita tak nampak kenapa nak tengok perbezaan antara yang new borrow dengan old borrow tu tak tak nampak kat situ. Okey, untuk nombor 3 untuk untuk objektif nombor 3 eh, sorry, nombor 4 lah. So some study claim that macro credit help women increase income regarding their small loan however the interest small loan given the women typically manage their husband. Itu pun tak nampak sangat. Sebab kita nak tengok oh, relationship kan. Sorry, dia nak tengok dia effects. Sebab, sebab ha, dalam dalam women empowerment tu dia ada autonomy, decision making. Ya. tapi masalahnya kita punya objektif, kita nak tengok effects antara macro credit dengan women empowerment. Ha, kat situ tak, tak ternampak lah. Ha. So dia jadi macam, uh, you cuba nak explain permasalahan dalam bentuk umum. Tapi permasalahan dalam sudut spesifik kajian, tak, yang tu tak jelas. Kadang-kadang kita nak tengok effects Tadi awal nak tengok relationship kan. jadi kita tak nampak keyword relationship. So yang tadi untuk kita nak tengok difference kita tak nampak keperluan nak tengok different antara new boru dengan old boru. Ha, jadi uh, mungkin you punya interpretation menyebabkan orang macam saya katalah saya penilai saya saya tak faham maksud tu. Ha, jadi sebenarnya you menggunakan ayat tersirat. Ha, jadi kalau saya saya tak faham lah. Saya cuma menampakkan apa yang you tulis dekat problem statement, apa yang tersurat dalam problem statement, itu je yang relate dengan research objective. And, alright, jadi kalau untuk research background, you cerita pasal UN, okay, berkata SDG, uh, tapi relate, kena relate jugalah, bukan main main tulis je kan. Kena kaitkanlah dengan dengan woman tu, jadi uh, promote the empower woman, cantiklah tu. Nombor sebab, dua sebab eh, ada, ada statistik on women empowerment Malaysia kan so memang ada chart lah uh, untuk macam 2000 uh, 2009 yang jatuh drop naik so uh, so. nombor dua tu SDG were aligned with the share property boleh tengok bawah lagi tak apa dia tulis itu tu, gender tu SDG SPV itu umum dia dia lah, dia tak, lah tak, tak kait ha -ha. kena kaitkan jugalah dia tak boleh macam kita letak je SDG kita letak je semua tapi kita tak relatekan dengan uh, kat sini ada tiga perkara lah kita boleh relatekan dengan amanah itia kan boleh relatekan dengan woman empowerment, boleh relatekan dengan microcredit. Kita tak boleh tulis research background tu terlalu general lah. Kita kena relatekan tiga keyword kita tu lah microcredit. Uh, kalau kata lepas katalah lepas ni contoh kat sini apa digital literasi sebagai mediator jadi kena ada semua tu kena relatekan dengan amanah hitiah kena relatekan dengan microcredit. Relatekan dengan digital literasi Relatekan dengan women empowerment Baru jadi macam latar belakang tu relevant Jadi nanti tak naklah lah latar belakang Atau research background tu bersifat umum lah Sebab tak relatekan dengan topik kita Ada kat tu sebenarnya Macam Malaysia Gap to look the disparity Between men and women in four areas Tapi you kena relate lah dengan kajian Maksudnya mungkin saya faham Dekat template ni mungkin kecil je kan Tapi ah. uh, jadi kena Just untuk remind kena relatekan lah dia tak sebab uh, dalam salah satu area tu yang ekonomi tadi tu lah. Sekarang tu ada women. Yeah, yeah, uh, ya, ya ha, itu. Ah, jadi tak maksud saya kita kita menulis ibarat uh, orang tak tahu. Kita menulis kita dah baca kita dah faham. Tapi orang yang yang membaca kita punya tesis dia tak tahu benda tu. Dia tak baca pun Malaysia Gender Gap Index pun dia tak baca. Jadi the way kita nak kena explain tu, kena explain detail sikit. Bukanlah detail tu kena banyak kan. Maksudnya explain tu kena jelas lah supaya orang nak tahu apa keterkaitan MGGI ni dengan topik kita, apa kaitan the World Bank punya report ni dengan kajian kita. Jadi part itu walaupun latar belakang itu pendek tapi latar belakang tu jelas sampai keterkaitan benda-benda uh, aspek worldwide kan aspek-aspek orang kata polisi kerajaan, national agenda ni relate dengan topik kita. Ha uh, kan? Okey, nampak dah idea tu. Ha, make sure saya cuma nak cuma nak write up je lah. Eh, cuma nak write up dekat latar belakang tu supaya orang baca latar belakang dengan dengan problem statement tu cantik. Cuma saya nampak kat sini dekat objek, problem statement lah. Dia punya, saya, saya antara benda reason saya boleh sebut lah kat sini lah. Mungkin pembacaan artikel jurnal belum banyak lagi rasanya. Maksudnya artikel jurnal yang based pada finding cari kajian kuantitatif empirical yang tengok tentang hubungan ke efek antara mikro dengan women empowerment tu masa belum banyak lagi baca. Jadi bila bila kurang sangat baca saya nampak dekat problem statement ni kurang empirical support. Maksudnya kita kurang citation daripada kajian empirical daripada artikel jurnal contohnya. Ha, itu yang nampak ketara lah. Ha, so tapi yang dekat latar belakang tu saya nampak strong lah kat situ. Ha, cuma dekat woman, dekat problem statement ni nampak macam goyang sikit lah idea ada tapi nak cari support macam saya sebutlah hari tu kadang-kadang kita tak dapatlah perfect pun problem statement ni tapi sekurang-kurangnya kita boleh setuju problem statement ni terjawabkan sorry selari dengan objektif. macam sekarang ni kita nak selarikan lagi belum sampai selari lagi. Yang kedua nanti bila dah siap literature review nanti kita akan update balik problem statement. Ha kan. Itulah dia punya keseluruhan komen untuk bahagian problem statement lah Kan macam cerita tu. Hmm okey, tapi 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 so okay lah. Uh, tapi dah dah register dah kan PhD kan? Saya dah register saya buat part time sebab okay. saya Okey, sure. tapi tapi memanglah bunyi macam okay. macam memaksa supervisor kan tapi bagi saya orang kuantitatif yeah. uh, kalau tak dapat item tak apa lagi kita nak dapatkan construct dulu. So a uh, konkuennya kita boleh check sesuai tak kita nak jodohkan micro kredit Contohlah dengan digital literasi dengan women empowerment ni. Sebab kita dah kena cari artikel untuk untuk provekan sama ada kita boleh teruskan atau tidak. Dia ada dua cabaran. Cabaran pertama adalah untuk mendapatkan teori. Cabaran yang kedua adalah untuk mendapatkan uh, empirical research yang lepas. And, uh, jadi kalau kalau katakan kita dah tahu konstrukt tu dan kita boleh find lah. So di situlah sebenarnya kita kita akan decide sama ada nak teruskan ataupun nak tukar. Okay, nah, jadi uh, banyak benda juga lah untuk peringkat awal ni. Orang kuantitatif memang saya tak nafikan memang bahagian ni bahagian struggle-nya lah. Kalau orang kualitatif tak ada masalah. Orang kualitatif boleh cerita dah. Dia dah boleh cerita dah nak pakai teori apa dan sebagainya sebab dia tak perlu uji. Tapi kita perlu uji. Tapi percayalah orang kuantitatif dia akan susah kat sini je. Nak collect data senang, nak analisis senang. Ha, jadi yang susah dekat sini. Orang kualitatif demam. Demam dia nak collect data. Demam dia nak analisis. Ha, makan tahun. Kita makan hari je Makan seminggu dua je Dia orang makan tahun Untuk selesaikan yang tu Jadi Kita tak boleh buat mistake ha, Kalau orang kuantitatif Orang kata apa kat sini Tak boleh buat mistake Mistake kat sini Habis semua ha, kan? Jadi kena, kena check lah Kadang-kadang topik bagus Kadang-kadang macam student saya lah Dia punya research background Bagus Problem statement bagus Plan nak buat kuantitatif Tapi memang tak ada jalan Nak buat kuantitatif kan? Teori mendasari pun tak ada Literature review pun tak ada Last convert jadi kualitatif lah kita nak nak juga tajuk tu jelas sekali kena buat kualitatif lah. Nah, kita dah bincang semalam kan dekat method yang saya beritahu bahawa kualita, kuantitatif ni accurate. And maksud filosofi untuk kuantitatif ni kita ada teori untuk kita dasarkan. Sebab pengetahuan kita adalah pengetahuan yang baik. Orang dah tahu dah topik ni. So kita nak uji, dalam kes ni nak uji. Ada hipotesisnya. Eh, kita nak uji ke hipotesisnya. Nah, jadi semuanya kena dapat accurate lah. Ha, jadi itulah kuantitatif. Ha, kat situ lah kadang-kadang kita nak buat kuantitatif tapi sebenarnya uh, apa material atau bahan kita untuk buat kuantitatif tu tak sampai. Tak capai dan sebagainya. Tapi saya tak risau kalau sini microcredit kredit dah ada dah orang buat. Banyak ada orang buat. Women empowerment pun dah banyak orang buat. Ha, cuma kat sini ha, macam mana microcredit, kredit, women empowerment Dijatuhkan dalam satu model Atau dalam satu conceptual Yang nak diuji dalam amanah ITR program Di situ ada gapnya Di situ ada gapnya Jadi cuma bacaan je Mungkin pada pandangan saya Mungkin mengumpul artikel-artikel Yang mengkaji tentang Hubungan atau efek microcredit Dengan women empowerment ni Tak kumpul lagi Mungkin banyak lagi tak baca lagi kat situ okay? Sebab tu saya nampak Problem statement tu tak nampak ke, ke situ lah So the main problem statement Adalah untuk melihat efek and direct effects and indirect effect between your punya construct. yang tu yang tu tak nampak dalam problem statement lah sebab itu adalah you punya main problem statement yang perlu ada. yang tu belum ada lagi. Ada apa-apa nak tambah lagi? Tak ada apa eh. Okey. Alright, kalau tak ada apa, boleh tak apa. Yang tu pun bagi saya good start lah. Good start. Cuma nanti kita kena balik. Eh. Okay, next. Uh, siapa tadi? Uh, Nurul Fatma. Ada ada kat sini? Tadi kita kena kena kita mulakan dengan yang Ada doktor. Ada. Okey, okey silakan. Minta maaf ya, tadi kita eh. tadi kita tunggu tadi Nur Fatma tak ada kita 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 lanjut yang dengan nombor dua. Ha, saya terlepas terlepas pandang. Oh terlepas pandang. Ya terlepas nah, eh. tadi. Jangan. <laughs> okey, ha, kita apa-apa. Boleh share, boleh share. Okay. Uh, hari ni saya nak tunjuk saya punya LR matrix sebab apa hari tu doktor suruh saya bedah lagi kan LR. So uh, kalau ikutkan saya share dulu lah kan nanti jangan okay. okay. buat So uh, kalau ikutkan, okay, corporate zakat ni dia berbeza daripada zakat yang individu kan jadi sebab dia sebagai individu ni dia adalah individu perspektif lah maknanya kalau dia nak buat keputusan tu dia lebih kepada contohnya religious obligation ha, macam tu kan maksudnya kita ada value individual value jadi bila corporate ni dia berbeza sebab corporate syarikat ni membayar zakat bukan uh, maksudnya sekarang yang yang membuat keputusan untuk membayar zakat adalah eh saya tak pasang kamera lah kejap eh tak test pula yang yang buat keputusan membayar zakat adalah top management untuk management adalah orang yang uh, uh, bukannya pemilik uh, kepada perniagaan tu eh pemilik perniagaan adalah uh, pemegang saham Okay, untuk syarikat eh untuk syarikat jadi bila saya nak cari literature uh, saya kena sangat berhati-hatilah sebab bila kita kata business zakat business zakat boleh dua pula business zakat which is uh, dia dipunyai oleh individu maknanya contohnya kita kata entrepreneur kan uh, kedai runcit uh, ataupun uh, maksudnya dia adalah pemilik tunggalah Ah uh, itu tak boleh sebab dia masih individu yang buat keputusan. Saya membayar zakat sebab itu adalah saya punya religious obligation. Tapi kalau untuk corporate zakat, dia apa uh, pandangan dia akan beza. Okey, maknanya yang top management yang akan membuat keputusan. Jadi sekarang ni bila saya nak cari literature, saya perlu uh, membuatkan beberapa apa uh, panggil kata uh, kunci tu pelbagai sikitlah. Sebab uh, dia rangkumi uh, bank, dia merangkumi uh, company Okey, dan benda tu agak agak tricky juga eh. maksudnya kena cuba jayalah macam doktor cakap sebelum ni, maksudnya kita kena pelbagaikan uh, keyword tu. Jadi kalau kita tengok driver ni ataupun uh, faktor eh sebelum ni doktor sebut perkataan antecedent tapi uh, saya nak tambahkan okey maksudnya sekarang ni saya bukan tengok antecedent saja dia bukan ni macam karakteristik saya nak tengok apakah driver maksudnya di driver tu lebih pada apakah yang memotivasikan Ha, kalau kita kata karakteristik ni benda tu macam uh, susah untuk kita ubah kan maksudnya kalau syarikat tu uh, dimiliki oleh um, contohnya kita kata uh, board of director muslimah itu jadi kita tak boleh nak ubah benda tu oh itu adalah antisiden. Tapi sekarang saya nak saya guna perkataan driver sebab saya nak fokus pada strategi maksudnya benda itulah yang me -me menggalakkan syarikat membayar zakat kita kata macam tu maknanya benda tu kita boleh ubah ha, maksudnya kalau zakat institusi kata uh, sebenarnya syarikat yang bayar zakat ni apa yang dia orang buat adalah mereka melihat kepada uh, regulation. Uh, jadi oh, okay. syarikat Okay, uh, <laughs> kalau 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 kita baca artikel, okay, uh. macam macam bidang ni lah, bidang zakat ni. Uh. Uh, dia orang tak dia orang tak letak perkataan driver dalam tajuk betul tak? Uh, jadi kita, kita kita merasakan ini semua ni adalah driver, betul tak? Anur okay. Fatma merasakan okey dalam dua situasi ni kita bila hmm. ada orang kata incident you kata driver tak ada masalah you nak pakai driver tapi atas atas understanding kita lah yang katakan ini adalah driver betul tak sebab dia tak letak perkata tajuk dia kalau katalah uh, zakat driver dia tak sebut pun kan perkataan driver tu dia ada okey dalam dalam bidang saya ataupun bidang hmm. orang lain kita ada istilah yang dipanggilkan sebagai key success factors Critical Success Factor hmm. ha, Jadi hmm. Dia ada yang macam tu Kalau saya sendiri pun Saya pakai nama dia Critical Success Factor Okay Kalau tanya saya nak Driver dia pun ada juga Bagi saya Tak ada masalah lah ha, Cuma Apa yang saya nak advise uh, Kita kena ada Nanti panel tanya juga kan Ini apa kan ha, Kita cakap driver Dan kita kena ada Definisi operasi lah nanti Perkataan ha, driver Zakat ni You kena ada definisi nanti Definisi operasi Dekat chapter 1 eh So nanti kalau apa-apa nanti kita ada jawapan Okay driver zakat apa dan sebagainya Sebab kita pun akan explain uh, ha, benda tu Sebab bagi saya keyword itu tidak nampak dalam title ha, Jadi kita kena kita ada definisi operasi Okay sekarang Nurul Fatmah okay saya setuju Nak pakai driver Cuba tambahan dia kena ada perkataan driver zakat dalam definisi operasi Eh? Okay. Uh. Ha. okay. Ya okay, jadi sini uh, saya nak ada beberapa soalan yang saya nak tanya. Okey kalau tengokkan uh, driver uh, sebenarnya banyaklah uh, untuk zakat tapi saya bahagikan uh, saya punya Excel uh, ikut apa doktor sebut sebelum ni adalah untuk uh, mengenal pasti variable ya, untuk saya punya driver. Jadi saya jumpa 10 uh, artikel yang uh, sangat bersesuaian okey. Jadi um, kalau saya bahagikan kat sini cuma soalan saya pertama adalah kalau research strategi dia melihat kepada konten uh, content analysis ataupun uh, annual report, adakah dia observation? Ini observation saya tulis sebab dia tengok annual report, uh, ini tengok apa? Uh, Bank Islam, Islamic performance. Uh, dia tengok annual report selama, saya ubah sikit-sikit, minta maaf. Okay, research strategi ni, uh, dia sebenarnya ada. yang keyword paling tepat dia refer document. Kan? Oh. Dia refer document. So, uh, dokumen ni ada yang panggil uh, uh, Research Achiever uh, hmm. Ada yang panggil dokumen je uh, Kan, hmm. uh, jadi Dia bukan observation Observation tu kita dah panggil instrument Instrument maksudnya observation uh, Apa lagi uh, Dokumen analisis uh, Kemudian kita ada survey Kemudian kita ada interview uh, Kan, uh, Jadi Uh, kita kat sini kita analyse daripada dokumen kan analysis dokumen betul tak hmm, yang tu oh. tu dokumen ni jadi buatlah yang tu yang content, content tu betul lah oh. jadi tak jadi kalau tanya saya tulis content pun dah cukup dah tak boleh tak saya tulis observation lah Oh okey sebab dia punya dia misalnya ah. tulis dalam paper ah. tu dia tulis observations of how many years so saya ingatkan oh observation ke boleh <laughs> boleh juga kalau tak bagi saya boleh juga itu istilah-istilah macam, macam macam kalau macam saya uh, saya pun baca artikel tu saya kata oh jumpa observation saya sendiri fahamlah tapi kalau tanya saya nak kalau dah content analysis tu biasanya buat analisis jelah itulah ya kita ada dokumen dan kita akan analisis dokumen tu cuma bila bila observation ni kalau dalam dalam research ni kadang-kadang orang -kadang orang salah faham kan jadi observation ni ingat pemerhatian pemerhatian tu should be melibatkan apa physical manusia ke ataupun persekitaran kalau tanya saya tak ada masalah nak pakai content analysis pun okey Oh, Tapi okay, saya, bagi saya you, Contoh saya nak betulkan Kalau kita baca tesis Dan hmm. kita baca tesis atau artikel tu Memang dia sebut observation content analysis Tak apa kekalkan je lah Supaya you nak membezakan Dengan artikel lain nanti Mungkin sekarang ni artikel tu sebut Observation content analysis Okay hmm. nanti baca artikel lain Nanti bukan ada nama lain Jadi kekalkan je ha, Bagi oh. saya ni kekalkan je Tak perlu ubah sebab kita faham Janji kita faham ha, Jadi kalau tanya saya Bukan nak kata betul-salah Saya tak baca artikel tu uh you baca artikel tu memang kategori kita tahu ini adalah content analysis kita tahu dia refer document tapi dia punya dia punya explanation tu dia, dia sebut observation jadi kita kekalkan tak ada masalah kekalkan aja ah okey jadi okay. kalau Kita kena, kena berani kalau apa yang disebut disebut sebagai observation document analysis then kita akan hmm. sebut benda yang sama juga sebab kita cakap berdasarkan apa yang dinyatakan dalam artikel itu okey alright saya suka ni you tambah BOD ni sebab nak nak tentukan which one kan Ha. artikel, ni you letaklah semua ni lah kan. Kalau tak ada tak cerita dia kan. Ha ah. Ha. okay. cuma nak kena explain kat ke saya kenapa you tambah BOD ni. Okay. Uh, kalau misalnya melihat eh, banyak study kepada kita uh, panggil faktor ke antecedent tadi kan. Uh, maksudnya banyak study uh, melihat kepada Islamic Bank ya. Eh? Islamic Bank sebagai salah satu company lah. Jadi mereka melihat kalau misalnya bidang accounting ni kita ada perkataan sebagai corporate governance rupa-rupanya maksudnya menunjukkan bahawa pentadbiran syarikat itu uh, adalah baguslah dan salah satu daripada ini adalah disebabkan oleh BOD sama ada dia BOD dia tu uh, independent banyak ke tak banyak uh, ada pendidikan yang bagus okey jadi melalui uh, past studies ni mereka melihat kepada dokumen annual report jadi mereka boleh mengenal pastilah maksudnya okey uh, syarikat ni dia bayar zakat bila bila dalam BOD dia ada uh, ada background dia bagus uh, PhD background contohnya Ataupun banyak uh, bilangan BOD dia uh, yang uh, independent ni banyak ha, Jadi uh, sebab itulah uh, study daripada kebanyakan daripada past studies ni Dia ada board of directors Kita tengok lagi eh uh, Sorry, sorry Syariah supervisory board Sebab dia adalah Islamic bank Lepas tu ada company characteristics ni Ni semua saya buat buat sendiri Maksudnya saya faham sendiri dan saya Bagus-bagus sebenarnya Sebab benda ni pun nanti besok-besok you jumpa artikel lain Mungkin dia tambah lagi nanti betul tak? Contohlah, yeah. ada company karakteristik buat masa sekarang ini yang you rasakan. Besok-besok baca artikel mungkin ada part yang tambah lagi betul. Ah ha, betul betul betul. Ha, maknanya sekarang ni yang 10 ni saya come up with this one lah saya masukkan. Ah ha, uh, dan ni ha, maksudnya apa dia punya ada company contohnya kita kata kalau kalau syarikat tu ada profit ha, dia akan bayar zakat. Ha, macam tu ataupun kalau dia mesti ownership mesti shareholders lah. Okay. Eh. Dan seterusnya adalah oh, ni top management dia, dia, dia ni. Dia bagus tau buat macam ni. Bukan apa kalau you buat macam ni bila you buat sedetail yang macam ni mudahkan kita sebab you punya artikel ni nak baca satu artikel macam-macam benda you nak tengok. So besok hmm. kan baca artikel nombor 2 nombor 3 kita dah lupa dah eh hari tu artikel ni cover yang mana kan. Jadi bila you dah bila you dah key in macam ni you dah kategorikan macam ni dan kita tahu membezakan contoh paper nomran ni nomran 2019 dengan nomran 2021 apa apa perbezaan yang dia buat apa yang dia dia dia, dia tengok. Jadi kalau tanya saya memang untuk peringkat permulaan ni jadi macam oh nampak macam panjang ni kereta api ni panjang ni ha, kan jadi tak apa hmm. tapi dia memudahkan kita nantilah once you kalau nak buat paper ke mudah sangat ataupun nak buat literature review pun paper nak cerita pasal BOD tadi kan nak nak bincangkan hmm. In In tempat of Islamic saja pun dah tahu Ini artikel-artikel yang cerita tentang BOD Islamic Ini artikel-artikel cerita Jadi senang kita nak buat sorting nanti ha, Jadi katakan ni bidang kita ni Ni katalah bidang kita hidup mati dalam kejaya So simpanlah apa template ni sampai 20-30 tahun lagi Sebab kita akan update and update dia Amen. Okay Okay maksudnya Okay saya faham Okay Itu saya nak cerita pasal saya punya driver ni lah Okay saya ada lagi instant External factors Kita ada government So maksudnya inside. dalam Dalam kes ni Dalam hmm. Dalam part literature review lah kita panggil Dalam hmm. literature review tu You besarkan Untuk bahagian Apa Factors atau variable tu Betul tak? Ah ha, sebab tu you tengokkan semua benda ni, you pecahkan hmm. semua ni. Ah ha, jadi dal dal dalam apa dalam saya punya template tu sekadar nyatakan uh, variable IV DV macam tu je kan? IV hmm. DV mediator tapi you pecahkan. You pecahkan hmm. macam ni supaya terus straightforward nanti kalau baca artikel di kategori yang mana, di kategori factors yang mana ha, Bagi saya okey, tak ada masalah you boleh you boleh janji janji you faham janji kita nak buat benda ni a uh, Benda ni atas minat je kan Ada orang setengah oh, Lagi panjang Lagi susah Dia bukan susah Memang susah Dia lagi senang Kalau kita senaraikan benda ni So besok-besok Kita baca artikel je Kita tinggal nak Tinggal nak tick je Ataupun nak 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 apa nak, nak detailkan sikit Setiap item tu apa Bagi saya okay Okay uh, Cuma Sementara Cuma, ayat, cuma hmm, satu cuman. je Nurul Fatma Bila dah buat macam ni Takut kita bidang Information management pula nanti Cuma kita fokus Kepada apa yang kita nak kaji Dalam PhD je Ha, kalau tidak nanti besok jumpa saja paper nak key in Jumpa saja paper nak key in Jadi untuk peringkat awalnya Cuma baca artikel yang related dengan topik kita je ha, Sebab hmm. bagi saya Bila you dah buat macam ni Dia bagus lah untuk, untuk Untuk masa ke depan Asal jumpa je artikel baru Walaupun dia tak kena dengan bidang kita You key in ha, Tapi dia akan mengganggu time kita lah ha, Jadi better kita focus lah eh? Tapi apa hmm. yang you buat ni bagi saya tak ada masalah It's good And Ada seorang student saya pun Dia buat macam ni juga dia buat CSR, dia buat panjang. Dia kata macam bila baca artikel ni dia kira ni benda yang yang basic je. Tapi bila dah seminggu dua dia kata, alamak. Apa beza antara paper A dengan paper B ni kan? Islamic, conventional ke macam mana? Jadi dia kata dia nak tambah boleh tak? Dia kata boleh, tambahlah. Okay ni artikel conventional ni artikel Islamic. So dalam Islamic ada banyak bahagian. Ni kategori apa? Jadi dia pun buat benda yang sama lah. Tapi tak adalah sebanyak-sebanyak yang ini kan? Okay. Okay, sebenarnya sebelum saya keluarkan Excel ni Saya identify saya punya artikel corporate zakat tu kepada tiga Satu adalah driver, satu lagi adalah zakat efek kepada performance Ataupun zakat efek Dan yang ketiga adalah isu lah Isu yang maksudnya dia bukannya empirical punya study Jadi ini adalah, mula-mula saya masukkan semua juga Ada ada master juga, tapi bila saya nak masukkan saya punya Finding. panggil apa, apa dia? Finding kan? ah saya nak masukkan finding ataupun saya nak identify variable tu dia macam terlalu panjang sangat kan dia tak sesuai sangat jadi saya bahagikan kepada tema-tema itulah okay. maksudnya mm -mm, driver kepada zakat dan zakat kepada whatever lah performance dan juga yang lain-lain Okay, jadi saya nak tunjukkan lagi satu adalah zakat kepada uh, performance ini set ni tak. ni punya Sekejap, eh. ah Excel ni. Banyak sangat. Okay, yang ni. Ini adalah zakat kepada performance. Eh. Saya bahas maksudnya sekarang ni. Uh, ada dua set. Zakat Ha, ah, zakat kepada performance pula. <laughs> Macam ni tengok. IV dia zakat, DV dia company performance. Apa dia measure? Return on profit. Macam tu saya buat. Boleh. Tak, kalau tanya saya banyak sangat uh, Excel, apa ni, Excel ni patutnya you tambah je dalam satu Excel tambah sheet sebelah je. Ah. Ha, kan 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 dekat bawah tu kan ada bawah-bawah boleh tambah-tambah plus-plus kan. Ah, ha, jadi macam ni you kena ada dua file lah pula. Kalau kalau boleh pakai satu file Excel pun tak apa. Kan. Oh okey faham faham. Tak apa okay. tak apa tak ada masalah. You risau jadi macam terlalu panjang kan. Ah, ha, jadi yang, yang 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 sana tadi macam kita panggil yang very raw punya paper lah. So kat sini cuma you, you simplify kan daripada set satu ni set dua lah kan. Ah betul-betul Haa, hmm. ah, dari perspektif yang berbeza lah Maksudnya macam hmm. tu Itu ah, dia punya Maksudnya Ini ni, ni contohnya Yang ni tujuan purpose leaf Untuk tulis satu perenggan demi satu perenggan Ni bahagian ni Bahagian tadi tu macam pecah material lah Artikel ni nak summary kan So yang tadi tu master list lah Kita punya full master list Haa, ah, full master list Yang kat sini lebih kepada you Summarize kan Bagi tujuan untuk uh, Penulisan artikel lah Eh, sorry Penulisan Uh, satu ayat perenggan. Tapi ada ada ni je. Ada title analysis population finding impact dengan suggestion lah. Oh bukan bukan ni dipanjang dia ditarik. Ha. Oh okey okey panjang lagi lah. So kenapa, ha -ha. kenapa kenapa letak perkataan impact? So tadi cuba pergi dekat impact tadi. Saya nak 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 just nak Oh, uh, okay, apa, apa, apa beza antara impact dengan uh, sumbangan? Oh, oh, so impact dengan sumbangan? Uh, kan uh, dalam impact. dalam artikel kan ada contribution kan? Ah impact tu maksudnya uh, contribution lah yang ah, saya sama. faham macam. Oh, okay, okay, ah okay. contohnya kita kata sini corporate cari. Tak saya nak tanya kalau kot you ada lain ada kotak untuk impact ada kotak untuk aa uh, contribution. Tapi benda yang sama je impact dan contribution tu hal yang samalah kan? Ha ah, saya yang saya faham macam tu lah maksudnya, Sebab ah. dalam bidang you mungkin ada orang tu tulis impact tapi basically kalau dalam research tu kategori contribution kan. Oh okey yeah. faham. Okey okey. Okay. okay, ada lagi banyak lagi saya nak tunjuk sebenarnya. Okey sebenarnya. So, okey. So sebenarnya kalau mesti tengok paper zakat ni um, dia uh, um, meng-highlightkan kalau tengok paper daripada ini yang saya kuning-kuningkan ni dia kata contohnya zakat can be expressed as a win-win strategy to maximize return. The findings lend support to the stakeholder theory from an Islamic perspective. Corporations are generally encouraged to adopt CSR because of its perceived benefits to both macro and micro performance. So sebenarnya dalam kebanyakan paper ni dia mengaitkan zakat ni kepada CSR activity. Ah uh, sebab itulah yang saya uh, melihat kepada Uh, sebab bila saya nak buat contohnya kan saya nak saya nak menguraikan ini sorry ya, sebelum tu dengan ada impact dengan suggestion ni betul-betul manfaat untuk kita supaya kita boleh bagi reason yang kuat kenapa kita nak buat topik ni dan kenapa kita nak kena buat penyelidikan berkaitan dengan ini faham tak Maksud saya kenapa kita kalau baca artikel ni nak untuk kawan-kawan yang lain kan so hmm. sangat penting baca bahagian ni finding Uh, bagian apa contribution dan suggestion. So ini je lah yang sebenarnya literature yang akan membekalkan dekat kita untuk mengesahkan bahawa uh, kenapa kajian kita ni kena dibuat. Kita punya penyataan masalah, kita punya latar belakang dan kita punya uh, apa uh, the way to explain lah untuk jadikan objektif kajian semua dia berpunca dekat sini lah. Yang, yang tu yang tadi sebenarnya uh, kita sekarang ni nak buat kajian. Tapi nak buat kajian, kita ni orang yang akademik. Jadi bila orang yang akademik, kita nak cari support. So support yang orang kata secara empirical, yang ni lah. empirical support yang based pada kajian lepas, uh, yang ni yang sangat penting. Okay. Ni reason why lah. Kalau kalau alalang kacau pula dia nak present kan. Tapi nak beritahu bahawa bagian ni jangan buat-buat main-main. jadi sebenarnya ada orang fikir nak buat literature review, baca literature review tidak nak buat literature review, kita kena baca finding, kena baca contribution dan suggestion kajian lepas. Ha, itu sebenarnya literature review. Bukan, okay, kita nak baca literature review, kita buka artikel bagi literature review. Ha, kan? Eh? Alright, terima kasih. Okay. So sebenarnya, ha, betul doktor, saya sangat, oh, saya baru nampak. Bila doktor cakap tu baru saya faham. Okay. So sebenarnya, daripada sinilah, saya mendapat idea macam mana contohnya suggestion this analysis can be replicated to investigate the CSR and ni uh, FPA is corporate financial performance relationship. Jadi daripada sini saya extendkan saya punya uh, literature saya melihat kepada CSR and uh, corporate financial uh, performance relationship. Doktor maknanya CSR ni bukan zakat. Yep. Maksudnya ah ha, dia kalau kita tengok paper kita google kan macam student doktor tadi tu uh, CSR ni adalah dia more than uh, more than dia society, environment dengan economic. Okay, jadi daripada situ, sebenarnya saya nak tunjuk saya punya slide proposal saya. Eh, proposal defense saya. Ah, ha, saya dah nak kena defend dah. Tak apalah, saya buat je. Sakit-sakit <laughs> okay, okay, tak ada masalah. Tunjuk. Ha, sebab ada, ada masa kan, doktor kan? Hari ni tak ada orang ada. kan? Ada. Ha, okay, saya nak cuba, uh, saya boleh saya present ke? Ataupun saya cerita je secara... Uh, cerita yang bagian yang you nak tunjukkan lah yang tadi. Keterkaitan tu. Okay, okay. So kalau sebenarnya saya dah sebut uh, saya dalam saya punya template sebelum ni, tapi mungkin sebab uh, tak tak berapa nampak, okay tak apa. So sebenarnya kalau dalam kes ni saya mengaitkan contoh saya kata cerita pasal masalah uh, apa inequality ya, inequality dari segi uh, uh, equality poor and rich, okay. Daripada situ datangnya idea untuk memperkenalkan corporate social responsibility ni. Tetapi corporate social responsibility ni dia ada berapa jenis lah. Kita ada ekonomi, kita ada legal, kita ada ethical and philanthropic. Ini ada Carol ni kita panggil sebagai bapa kepada CSR kan. Ya. Okay, lepas tu bila kita tengok application of CSR ni telah dilakukan di Timur Tengah ya, dengan menggunakan corporate zakat sebagai dikategorikan sebagai philanthropic tu. Philanthropic ni kalau siapa yang belum familiar dia adalah macam kita kata corporate giving lah ya. Dia macam donation macam tu. Ha, dia Uh, bukannya kepada society maksudnya dia memberi begitu sajalah okey tetapi bila kata kata filantropik CSR tu dia tidak cukup untuk mempengaruhi syarikat kan dia perlulah menjadi sebagai strategik ah uh, ini perkataan daripada uh, strategic management eh diperkenalkan oleh Porter and Kramer oh sorry Porter and Kramer dia kata uh, syarikat tu perlu memastikan CSR dia tu strategik supaya dia boleh impact dia punya financial performance sebab apa bila corporate social responsibility ni adalah aktiviti di mana syarikat tu mengeluarkan duit untuk bukan dia punya syarikat purposes eh? Ha? dia bagi kepada society, dia bagi kepada alam sekitar semua tu kan jadi kalau kita kata itu macam kenapa nak keluarkan duit kan bila kita keluarkan duit lagi kurang lah dia punya uh, profit ha, tetapi Porter and Kramer ni cakap tak sebenarnya bila syarikat tu bagi duit dekat society, environment semua tu dia sebenarnya memberi kembali duit tu kepada Uh, syarikat pada masa, pada masa akan datang tu perkataan strategik tu datang okay, jadi bila ada perkataan strategik tu uh, Homer and Lorilla ni kata oh, sebenarnya uh, CSR activity tu uh, boleh jadi uh, secara panggil apa ikhlas gitu kan filantropi ni macam kita buat je tapi strategik dalam masa yang sama lah maksudnya contohnya kita nak buat kita nak tolong orang miskin kan Oh saya, filantrofik ni macam, oh saya memang tolong dengan ikhlas lah kita kata macam tu Tapi sebenarnya dalam masa sama sebenarnya kita, strategik ni maksudnya kita nak minta balasan nah, Contohnya kita nak dapat pahala, kita nak supaya apa oh, orang tengok kita baik. Itu tu strategik eh. Ha, kalau kita nak tengok dari segi individu. Ah ha, so okay. maknanya Nurul Fatma kalau kalau dalam dalam perbentangan, sebab ha. kita tahu panel kita pun expert-expert juga bidang ni kan. Okey, okay. dalam dalam bahasa mudah yang kita boleh kata, kita hmm. nak cerita dua benda ni iaitu CSR dengan korporat zakat. Dia hmm. sebenarnya macam saya bidang saya saya kata shift, dia bergerak. Dulu hmm. memang dia CSR, cuma sekarang hmm. ni bila kita dah ialah organisasi kan dah banyak term-term yang ada jadi kita dah ke arah korporat zakat. Itu maksud dia kalau kalau shift. Atau hmm. ataupun sebenarnya uh, you nak cerita tentang slide ni nak tunjukkan bahawa uh, hmm. apa itu korporat zakat. Sebenarnya korporat zakat tu sebenarnya dalam bahasa bahasa lain lain adalah di korporat social responsibility. Adakah itu yang you nak cerita ataupun you nak cerita sekarang ni uh, uh, banyak organisasi le lebih dapat manfaat kalau kita spesifikkan kepada korporat zakat rather than kita selama ni cakap impact CSR dan sebagainya. Contohlah kan kalau dekat universiti. So universiti banyak tanya projek CSR, CSR, CSR. Tadi sebenarnya sebenarnya kita berkolaborasi ataupun didapat daripada bank Islam. Mungkin bank Islam buat korporat zakat. Ha jadi apa sebenarnya yang Nur Fatma nak cerita dalam slide ni? Ha, jadi sebab ha, kalau jadi nota kelas dia best sangat ni kan. Siapa nak belajar pasal CSR, korporat zakat dia best tapi Kadang-kadang, kadang-kadang kita risau, kadang-kadang apa Waktu, waktu pembentangan sangat singkat. Jadi sebenarnya slide ni Nur Fatma nak tunjukkan apa sebenarnya? Okey, sebenarnya idea saya adalah um, saya nak menunjukkan bahawa corporate zakat ni sebenarnya kita boleh dikategorikan sebagai CSR sebab tak ada dalam CSR kata corporate uh, zakat tu adalah CSR bukan. Tapi praktisnya telah dibuat oleh Middle East contohnya dan di Malaysia pun ada nanti saya akan cakap bahawa ada berapa um, bank yang telah menggunakan korporat zakat ni sebagai dia punya CSR. So saya nak menceritakan oh. di slide ni adalah jadi, jadi contohnya ha. kalau you nak study pasal korporat zakat, saya nak pakai teori CSR pun tak ada masalah lah ah, Yes tu yang ah. saya nak cakap. Saya ah. nak highlight benda tu which is nobody have done it. Ah okey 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 okey. Ah itu Ahmad. ha. Uh, uh. Jadi jadi yang tu uh, antara benda yang you kena sebut sebelum cerita slide ni. <laughs> Ah bukan apa lah orang-orang nak tahu the purpose slide ni untuk apa nak tunjukkan bahawa uh, currently uh, a lot of study Cover on corporate zakat and hmm. proven in corporate hmm. zakat ni duduk dekat under umbrella corporate social responsibility. Hmm. Uh, yang tu yang kena explain dan you ceritalah. Uh, kenapa kenapa you, you explain tadi why corporate zakat ni pun you kena siapa yang fikir pasal CSR sekarang ni dah boleh start to explore untuk corporate zakat dan sebenarnya kita tak kita bukan nak kata dua benda yang berbeza. We, this is not to think different things. Ha, jadi benda tu ada adik-beradik dia. Ha, jadi a uh, benda bukan apa ya, saya faham ha, mungkin bidang saya pun tak lari dengan bidang ni. Jadi saya faham. Tapi bagi orang yang yang mendengar kat depan kita tu semua expert expert je. Ha, jadi mungkin kita nak beritahu sebenarnya you nak cerita shift ke ha, macam cerita cerita sebenarnya you cerita ni sebenarnya under umbrella lah. Nak beritahu corporate okay. zakat is under umbrella in corporate social responsibility. Ah ha, baru you nak you nak apa nak, interp nak, interpret dan you nak bagi argument lah kenapa praktis sekarang ni dia duduk bawah CSR banyaklah literature kata banyaklah yang praktis yang bank dan sebagainya membuat perkara yang sama okey itu itu yang you nak tunjuk sebab you risau nanti orang kata ah, tajuk ni lah bla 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 kan jadi you risau benda tu it's okay jadi okay. saya nak letak corporate zakat ni ke atas ke corporate social responsibility? Okay, okay. Tak -ta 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 ada masalah. Uh, uh, yang paling penting adalah cara you explain tadi. Cuma anak panah tu menakutkan. Kenapa dia turun ke bawah? Kan faham ah. tak maksud saya? bila anak panah ni dia, dia memberi maksud yang berbeza tau. Eh kenapa dia, orang contoh saya faham tadi, adakah corporate social responsibility ni orang dah move, dah shift kepada corporate zakat? Tak faham tak maksud saya kalau dengan anak panah tu dia memberi makna yang berlainan. Ah ini kalau kalau tanya saya mungkin anak panah corporate social responsibility dengan corporate zakat tu tak perlu ada kot. jadi jadi kalau tanya saya dia, dia lebih kepada kalau saya ibarat macam uh, corporate social responsibility corporate zakat ni memang dia sebenarnya dia duduk under umbrella lah. Ah uh, jadi tak tahulah a uh, bagi saya kotak ni kita, kita cuba anak panah daripada CSR tu ke corporate zakat tu kena buang. Dia sedikit mengelirukan mm -mm. I... okay, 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 mm. customer. Okay. Okay, hmm. Hai. Okey faham. Okey faham. Okey. Ya sangat jelas. Okey. okay saya faham. Okay. Saya tunjuk semua slide saya. Semua mm, orang okay. tolong bersabar. Okay Jadi so ini saya dah tunjuk. Tak apa ini semua sangat bagus. Ini pengetahuan yang semua orang patut tahu lah so, kalau, okay, ka, kalau, kalau, kalau kalau sini kan dia dia dalam dalam slide. Dia color ada sebab tau. Kenapa you pilih color color kuning, kenapa nak pakai yang tu kan. Jadi automatically kita fokus. Okey, sekarang ni kita fokus dekat company lah. Kan hmm. kita ada kita ada zakat, kita ke fokus pada company. Dalam company ada lagi dua bahagian. So exactly hmm. memang dalam company memang konsep dia memang kena ada empat eh. Corporation, associate, private, public memang ada. Hmm betul. Jadi kita nak fokus kan untuk act. jadi kita nak fokus pada private private dengan public itu saja kan Ha uh -huh, sebab dia adalah commercial purpose sebab tadilah kena uh, kalau, kalau kena tanya purpose. saya kalau tanya saya you boleh uh, buat satu kotak putus putus untuk fokuskan pada yang ni saja Kalau saya lah. Uh, kalau tanya saya kalau nak nak memfahamkan slide saya tengok slide ni kita dah tahu dah okey you nak fokuskan corporate zakat dekat bahagian private dengan public company nah, dia jelaskan oh. lah buat Jadi, kotak pun putus-putus tu empat um, segi macam tu tak, lah tak, ya. Tak tahu kalau saya kalau saya tak buat pun tak apa kalau nak buat boleh buat macam tu. Buatlah kotak, ke bulat ke kita nak fokus ke bahagian ni. Bulat pun tak apa you bulatkan semua ni, ambil merah bulatkan semua ni. Jadi kita tahulah kajian kita nak tengok korporat zakat ni based pada ni lah. Okey okay. faham ah ini gambar ni semua Tapi slide ni. slide ni tak perlu SP sangat kot. Just just sebut nyatakanlah kajian ni melibatkan korporat zakat yang kita tekan tengok kepada uh, company dari kat private dan juga public bagi untuk public Ada financial institution dengan other sectors. Dah cukup. Kan sebab kita nak beritahu fokus kajian kita. Ni je fokus kajian kita. Ah ha, kan. Hmm. Ha, ni detail ni siap beritahu lagi corporate zakat definisi atas ni kan. <laughs> zakat perniagaan <pada laughs> detail lah kan. Ha, kan. Oh, oh tapi tak boleh ke doktor sebab saya assume macam Tak tak tak, oh, tak ada masalah. Cuma orang tak tahu ke how, how you control times sebenarnya. Sebab dalam dalam research bagi saya ini ni benda basic. Yalah bagi orang luar benda ni benda knowledge. Tapi bagi hmm. orang dalam bidang ini basic je. Ya, dia, oh dia nak tahu fokus je. Okay. Dia nak fokus kat sini. Dah. Itu je. Okay, faham, uh, so faham. kita nak go through slide yang lebih penting lah. Mungkin kat slide on tu tunggu-tunggu dekat problem statement lah. Okay. Uh, ini, saya ini, nak tunjuk. Ini just tunjuk je. Ja, just tunjukkan okay. jakat paying company. Jadi you, you biarkan slide ni dalam 10 saat pun dah. Okay. Alright. Dah itu je. Okay. Uh, okay, dia ini saya punya problem statement. Ah, uh, uh, problem statement uh. ni memang kena clear lah. Ah, uh, kan? Okay. Okay, jadi problem statement dia uh, ada dua. Pertama sekali sebab menunjukkan bahawa uh, government uh, memang ada masalah lah untuk mempengaruhi kan sebab apa? Sebab regulation tak kuat and then sebab ada states punya legislation yang weak enforcement eh ya? sebab kita ada perbezaan dengan federal dengan state eh. Ya? Maksudnya kalau tax tu federal tak ada masalah lah ya? federal. Ya yeah, apa maksud uh, perkataan unclear tu? Sebab tulis unclear Un driver driver unclear defect effects. Ah uh, sebenarnya so bila oh, sebut saya... unclear ni Benda tu ada Tapi tak jelas Dia ada, dia kena berhati-hati Term tu tau uh, Kadang-kadang ada setengah panel Dia sensitif kataan unclear dan sebagainya So kadang-kadang uh, yalah kalau unclear Unclear lah Kalau betul-betul unclear Okay uh, Tapi sebenarnya Dalam research Adakah dia adalah Sebenarnya uh, Limitation Tak banyak kajian yang buat And, Tak banyak maksudnya Tak banyak lah Kalau unclear Maksudnya ada Tapi tak jelas uh, Kan Ataupun kita panggil Hmm um, dalam research ni ada, ada yang simple, ada yang comprehensive, ada yang holistic, uh, kan. Kadang-kadang uh, orang kata apa, uh, focus area tu small area, small, small, small part lah. Jadi, hmm. uh, jadi kalau tanya saya, saya okey je. Tapi kalau setengah orang, uh, dia bila dengar unclear, unclear, unclear ni semua unclear, you nak kasi clear semua ke? Uh, jadi, term tu kadang-kadang kita kena tengok betul-betul lah apa apa yang kita masukkan unclear apa yang kita masukkan dia adalah limitation ada yang apa yang dimasukkan no study apa yang dimasukkan bahawa okey menjadikan satu keperluan ha, maksudnya requirement ha, kenapa kita cakap benda tu perlu ada ada perubahan change ha, kenapa kita kena buat innovation jadi benda-benda tu keyword tu pun memainkan peranan lah ha, kan? Okay, okey tak apa saya bukannya kata salah just bila bila jumpa unclear ni terus terang Dah lama dah saya tak jumpa student sebut perkataan unclear. Ha, bukan salah, <laughs> dah lama tak jumpa. Itu <laughs> je lah. Bila cakap sekal sekali jumpa unclear ni, uh, just, just to remind yang tu lah. Uh, okay. Okay, saya guna perkataan unclear tu sebab uh, saya nak menunjukkan bahawa dia satu problem lah. Maksudnya uh -huh. nak kata there is no study pun uh, tak juga. Hmm. Uh, maksudnya nak tunjukkan bahawa benda tu masih sama-sama dan uh, saya nak tunjukkan negativity tu lah yang kata problem tu. Sebab kata kata yang tu Yang kat ni kuanti ke kuali? Kuanti itulah unclear ni ah tu dah saya cakap tadi explain tadi tu pun kalau orang dengar orang method kata oh kalau dah macam tu kena buat kualitatif lah mm ah jadi lah antara benda yang bagi saya tak ada effect pun cuma term kita je kan ni kita je yang letak perkataan unclear tu kan so tak ada masalah pun nak tukar dengan perkataan lain bagi saya apa saya dengan doktor sebab saya tengok banyak tesis tu dia so kalau kalau tanya kalau kalau tanya saya saya tak akan letak perkataan unclear tu terus driver motivate corporate effects hmm. of a commitment to work. So biar biar point kat bawah tu yang kita explain. Jadi title tu just topic je. Faham tak maksud saya? Hmm. Kita kita tak payah gunakan perkataan unclear tu. Cara mana atas tu driver motivate corporate zakat commitment dah lah. Sebab kat bawah tu kan kita akan explain. Um. Ah, ah supaya dia tak menimbulkan lagi. Ah, okay, Tapi okay. dalam verbal yang nak sebut unclear tu tak ada masalah. Cuma dalam dalam slide jangan letak jadi biar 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 orang lain interpret sebab kita ada point eh will not be punished uh, but to focus on survivability to area of maximize profit uh, jadi benda tu lah uh, jadi so kenapa you nak buat driver motivation bawa tu reason dia lah kan okey Okay. Bagi okay. yang okay. poin yang kedua research problem ni adalah nak tengok nak tengok effect. sebab dalam research nak tengok effect sebab memang nak tengok effect kan. Yang pertama betul. dia nak tengok driver, yang kedua hmm. nak tengok effect betul tak? Betul. Kalau kalau kalau, kalau ikut, ikut flow ni lah. Keyword kita hmm. driver yang kedua effect betul? Betul. Ha, jadi sebenarnya perkataan clear tu tak perlu ada pun tak apa. Hmm. Ha. Okay. Ha. Oh. Sebab so, saya selalu dengar kata gunakan perkataan negatif. Gunakan perkataan negatif. Oh, saya pun letak negatif. Ha, terpulang lah. Tapi kalau tanya saya dalam dalam case ni. Uh, sebenarnya kita dah tahulah. Will not punish survivor business and maximize profit. Bagi saya bagi saya okay ni tak ada masalah. Dia, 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 kalau tanya saya, negatif tu tengok dalam konteks. Kan? So sekarang ni kajian ni nak buat benda yang baik sebenarnya. Korporat zakat, dia patutnya positif. Uh, okay. dia, dia, lebih kepada zakat. Macam kalau you nak propose dekat organisasi ke nak propose kat bank pun, kita tak gunakan negatif statement. Kita gunakan positif statement. Oh, uh, Yelah, tengok, tengok case lah. Tengok case. Kalau cerita uh -huh. pasal bully, mungkin negatif. Ni cerita tentang ke arah yang lebih baik. Ke arah nak pergi kepada korporat zakat. Jadi sepatutnya banyak positif statement lah. Bukanlah kata menghalang negatif tak. Tapi kita bukan, tak, tak perlu nak meyakinkan orang dengan sebut hal negatif. Uh, ha, kan hmm. nak meyakinkan. Tapi kadang, kadang sudut yang positif pun dia, dia boleh meyakinkan kita lah. Nah, oh, kalau macam bidang saya lah. memang positif lah. Memang. Sebab benda tu tak ada. Benda kita nak propose benda baru. Kita nak yakinkan ke orang, jangan sebut negatif. Sebut hal yang positif je. Okay, syarikat sekarang dah berjaya. Kami nak bagi lebih berjaya. Ah, ah. Dia macam tu lah kan. Jadi dalam konteks kan, nothing, nothing problem. Semua nak involve CSR. Semua nak involve. Ah, cuma kat sini untuk Islamik kita ada zakat. Ha, ah, kan? Dan dan proof by kajian-kajian daripada sekolah-sekolah, dia ada term nama dia korporat zakat. Ah, jadi part ni lah kita akan clear lah ah, so, kat sini lah. So menyelesaikan masalah literasi juga kan. Supaya orang yang baca you punya artikel ni selesai masalah Selama ni dok faham CSR, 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 CSR. So lepas ni kita faham, oh dalam konteks ni lebih tepat adalah korporat zakat. Uh, hmm. okey. Kan? yeah. Okay, alright. Ini bukanlah, macam doktor cakap lagi, bukanlah CSR corporate zakat menggantikan CSR. Dia adalah uh, umbrella tadi, macam doktor cakap. Uh, umbrella, umbrella. ah, yes. uh, uh, uh. Maksudnya kita tak boleh cakap, uh, bila company itu buat corporate zakat, dia dah selesaikan CSR tak? Yes, okay. Dia salah Contohlah kalau, kalau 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 you cakap dengan saya, oh, saya nak buat CSR. Jadi saya anggap term CSR tu besar bagi saya. Okay CSR apa dia Saya nak buat korporat zakat ah, Awal tak cakap awal-awal korporat zakat kan senang ah, Jadi hmm. benda tu terus uh, Orang kata dapat terus lah uh, Apa dia punya ni eh. hmm. okay. uh, jadi Saya teruskan je lah ya uh, Tak perlu terangkan um, Ta ini okay, tapi, kena... tapi tapi sebenarnya nak, nak tunjukkan Yang nombor uh, uh, driver Dan effects itu sebagai keyword objektif kan Betul uh, okay, okay clear dah tu okay. Alright uh, jadi daripada situ kita tengoklah Apa study yang telah dibuat um, saya menggunakan memang kes Adibah eh, yang dimana dia telah tengok bahawa dibahagikan kepada tiga. Dia kata internal agenda are more important as compared to government and zakat institutions lah dalam mempengaruhi syarikat membayar zakat. Maksudnya internal agenda tu uh, boleh terjadi kepada polisi, kepada uh, dia punya uh, ownership dan sebagainya. And uh, one of it is a syariah competent top management ni um, mempengaruhi ya, maksudnya bila dia ada background syariah dia mempengaruhi syarikat punya perception soal zakat. Dan kalau dari segi impak pula, impak dia secara general lah Dikata kepada society, sustainability, social cost marketing And financial performance Dan salah satu daripada CSR yang telah dijalankan adalah dalam Bank Islam Malaysia, okay, mereka telah uh, Ini memang ada literature Dan juga kalau doktor pesan hari itu tengok annual report pun Saya pun dah bedah beberapa annual report uh, Syarikat seperti TNB, seperti um, Panggil uh, apa, Telekom eh, Dia memang men -men menulis dalam tu. Uh, dalam dia punya annual report, uh, dia punya mission and vision dan juga uh, aktiviti yang berkaitan dengan zakat. Uh, mungkin saya perlu masuk dekat sini kot doktor eh. Adakah saya perlu masuk dekat kat sini saya kata sebab zakat okay, basis. okay. basic. Mm -hmm. Okay. selebihnya nanti masa you, masa you present tu boleh, boleh cerita lah. Oh okay, okay faham. jadi okay, so daripada situ uh, kita kata soalan yang uh, yang boleh ditanya lagi dia kata adakah desktop management use CSR drivers uh, ataupun melihat uh, CSR ni sebagai drivers untuk komit dan zakat, eh selain daripada pengislam Islam tadilah yang kita telah kenal pasti eh maknanya selain daripada itu zakat paying company saya adakah menggunakan davis yang sama dan juga apakah impact zakat bukan setakat kepada financial performance tapi non financial performance kalau financial performance ni dia lebih pada sales kepada profit tapi selain daripada itu non financial performance boleh jadi kepada employee boleh jadi kepada dia punya reputasi nah, itu adalah non financial okey jadi ada tiga gap uh, yang akan uh, dipenuhi ke okay, ada teori yang saya gunakan ini adalah institutional theory dengan social resource view theory, theory ini adalah teori CSR yang memang membuktikan bahawa syarikat uh, itu adalah driver yang menggalakkan syarikat uh, menjalankan kajian uh, aktiviti CSR. Okay, lepas tu ada population pula saya akan buat dalam konteks uh, this is a voluntary punya country uh, corporate zakat as a voluntary practice huh, dan juga mempengaruhi meliputi uh, financial institutions, public listed company dan juga private companies. Uh, dalam segi metodologi pula kalau kita tengok daripada LR matrix saya tadi semua matrix tu menggunakan Okey uh, boleh tak kalau kalau saya lah kalau saya saya letak je gap in metodologi hmm. dua-dua ni populasi dan metodologi di dunia metodologi hmm. okey cuma you buat macam satu kategori populasi hmm. satu lagi adalah kategori research strategy uh, untuk populasi yang ni yang you cerita ni previous study cover country ni yang kedua research strategy sebab nak pakai survey method yang tu kan, banyak kan you nak beritahu kajian ni buat pakai survey method dan kita punya populasi cover almost Malaysia punya ni kan. Hmm. Ha, jadi you punya you punya kat sini dua benda ni je lah. Kalau tanya saya, populasi tu pun metodologi. Oh betul juga kan. Eh? Ha, populasi. Jadi dia buat je ni, macam atas satu je kan. Tapi dalam gap in metodologi ada dua perkara. Pertama nak sebut populasi, yang kedua nak sebut research strategy. Buat, okay. buat nombor pun tak apa. Satu pasal uh, population, yang kedua ni. Hmm. Sebenarnya kalau cerita population kena cerita sampling juga sebenarnya. Um, tapi tapi kat sini cuma nak cakap population je lah kan. Okey, population. Okay, satu population. Nombor dua, research strategy. Research strategy sebab kita nak pakai survey method. Kebanyakan kajian banyak pakai secondary data lah. Okay. Ha, hmm, betul, betul, Ayat ni panjang sangat ke ataupun... Okey, um, tak ada masalah um, dalam satu slide. Cuma saya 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 particular sikit dengan term dekat atas tu. Saya, saya memang antara orang yang yang quite worry sebab banyak kena kat student saya. Jadi, Panel saya mungkin tak suka perkataan yang macam uh, terlalu, bukanlah terlalu tapi bagi saya macam tak selesa dengan term tu. So, you letak literature review, past knowledge, okay. Uh, research opportunity, expected knowledge, okay. Research gap, weaknesses of the past finding. Kesian orang lama. Letak perkataan weaknesses tu. Jadi, kalau tanya saya kalau nak to be consistent dengan term knowledge, past knowledge, expected knowledge, dekat situ adalah extension knowledge. Oh, maaf. Uh. Tak <laughs> knowledge. Ha, jangan saya memang tu sikitlah bukan apa, macam betul lah kalau kawan saya macam ramai kawan, kawan saya memang tak apa nak gemar sangat macam wow. So macam saya pun buat artikel ni witness lah saya ni eh. Ha, sebenarnya kita nak cerita dah positif lah sebenarnya extension knowledge. Ha, kan. Okay. okay, daripada situ ada lima ha. research questions eh okay. daripada dua research problem tadi. Sebab hmm. Pasal menggunakan institutional drivers kan. Jadi ini adalah saya punya research uh, questions dan objektif. Okey, kita teruskan. Ini saya punya contribution. Uh, di mana last kali memang kita hopefully Last kali framework can. kan? Ya, yeah, framework. Okay. Teruskan ada komen tak Objektif tadi? Mana dapat objektif? Okay, to what extent? Oh, okay, what is, just, just a... As a mean, the extend as mean, yang pertama nak tengok yang pertama nak tengok tu, to... as a mean, the extend the institution, pressure, motivate. Nombor satu ni, cadang nak buat apa? Pakai method apa nombor satu ni? Semua pakai survey doktor. Yalah survey, survey tu maksudnya nanti uh, analisis tu dalam konteks apa. So kalau uh, macam macam nombor 2, nombor 3 tu examine kita tahulah nak tengok nak tengok hub, nak tengok hubungan apa. Macam kat sini examine the extend the social capability to motivate capri to practice. So kat sini okey kita nampak examine nak menentukan the extend tapi apa keyword analisis kat sini? boleh okay, so, tak ni. boleh boleh tak macam you bagi tahu supaya saya nak double check betul okey ke tak. Nombor satu nak guna apa? Multiple regression. Multiple, maksudnya Multiplication yeah, kan ada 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 keyword dia nak tengok relationship ah ha, uh, bukan effect effect nak tengok effects ke nak tengok influence ke nak tengok jadi perkataan efect. itu tiap perkataan itu tiada tengok effect uh -huh. ha kan itu bagi saya lah tak tahulah kalau kata dengan meletak perkataan extend tu dah orang dah clear cut tapi bagi saya orang tak nampak keyword jadi saya tak boleh tahulah maksudnya kalau orang method alamak ni nak tengok apa kan kalau macam nombor 3 nombor 4 dan nombor 5 ada perkataan effects betul tak Uh, nombor tiga ada effects, nombor, lima, nombor empat ada mediating effect. Okay, nak clear. Tapi untuk nombor satu, nombor dua sebenarnya nak tengok apa sebenarnya? Dia sebenarnya memang kita nak tengok effect lah. Tapi saya menggunakan perkataan extend. Um, nah, so kan? Dekat, kat, situ, kat situ lah kalau tanya saya kat situ je mungkin. Uh, yelah orang faham-faham lah tapi kalau tanya saya nombor tiga, nombor empat, nombor lima saya boleh faham Tapi untuk nombor satu, nombor dua saya, saya tak nampak keyword tu nak, nak tengok nak tengok apa kan Sebab gunakan perkataan examine Jadi bermaksud satu dua pun ada hipotesis betul Jadi nombor hmm, 1, satu, nombor dua ada, ada, ada hipotesis Sebab you pakai examine confirm kena ada hipotesis lah kan, nombor satu, nombor dua Tapi hmm. you, nak, you nak ukur apa kita tak nampak dalam sudut Yelah kalau tengok efek kita tahu lah nak tengok apa Ni nak tengok apa ha, Nanti tengok balik nombor satu dan nombor dua ni Oh. Ha, Kalau bahasa Melayu pun sejauh mana? Sejauh mana? Yelah, maksudnya dalam analisis, you nak pakai apa? Adakah nak pakai deskriptif dia pakai nilai mean saja, Ataupun sebenarnya you nak tengok hubungan ada IV dan DV? Atau sebagaimana? Je? Kalau jadi lakaran untuk objektif nombor satu, nombor dua ni macam mana? Ada ha, IV dan DV. Ha, ada, jadi IV dan uh, DV kena, kena, kena tahu lah. Kalau you nak tengok efek, kena sebut efek juga. Okay, saya, saya. Contoh ni. nombor tiga tu kan? Lah. Dia, nombor tiga tu direct kan? nak tengok examining mm -hmm. effect antara corporate zakat dengan company performance ada iv mm. ada dv dia Betul. Okay, kalau nombor dua, kita nak tengok effect antara social capability dengan uh, practice praktis corporate ni satu term tu kan social capability to motivate company satu term kan ketiga mm -hmm. ke social capability satu motivate company satu practice corporate zakat satu dua, dua je tiga? social dua je oh jadi social capability yang motivate company tu satu kan Uh, uh, practice corporate zakat itu satu. Jadi boleh buat to examine the effects. Kalau saya simple ya. To examine the effects of social capability. Uh, cuma itulah term beberapa kali itu tu kan. Social capability to motivate company uh, to practice. On corporate, corporate. zakat. Uh, kena ada macam itulah. Kena ada on macam itulah. And uh, on corporate on. zakat commitment dia. Ah, uh, dia kena dia kena nampaklah pemisah antara IV dan DV tu. Oh betul juga Ni dah panjang sangat Tu motivate lah Dia biar orang nampak Which one IV Which one IV Tu satu nak tengok variable Kedua nak tengok Kata kerja kan So kalau nak tengok effect Tulis effect pun tak ada masalah Dan kita tahulah Satu dua tiga ni adalah Direct effect Sebenarnya Nombor empat dan nombor lima ni Indirect effects lah ha. Maksudnya ada mediating Indirect effects lah ha. Jadi orang tanya kalau tanya saya okey saya punya research objective adalah untuk melihat direct effects and indirect effects nombor 1 2 3 adalah direct effects nombor 4 dan nombor 5 adalah indirect effects dengan adanya mediating. Ah uh, itulah bahasa Betul. mudahlah orang method sebut okey ada direct ada indirect. So tapi bila tengok nombor 1 ni saya tak nampak perkataan effects tu Okay Okey okay. saya faham. Research question tak ada masalah cuma ni ayat penyata research question ayat soal kan macam inilah tadi kan macam patah balik oh. sahabat kita tadi kan macam you kat sini you pakai watt semua kan uh, kan pakai watt biasalah dalam kuantitatif boleh pakai pakai watt lah semuanya eh to watt to watt to watt okay. oh tapi saya guna perkataan kat sebelah tu lain pula to watt extend pula ataupun to watt effect uh, itu what kalau, kalau tanya saya dari segi bahasa itulah standard dia ah oh, uh, right. kita, kita kita straight forward je straight forward je ha oh. uh. alright what what is the effect eh? Hmm. Ya dia okay, ila okey okey ada ada setengah orang yang pakai tu, ada setengah pakai what je. Ha ini pun dari segi bahasa je. Kan kalau kalau, kalau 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 tanya setengah ada orang, kalau macam, macam saya pun mungkin sebelum ni saya pakai tu. Ke belakang ke belakang ni saya pakai what je. Ha, hmm. Tu dah tak ada dah. Ha okay. Okey faham itu language lah ya? ha, itu itu dia. itu masalah kecil je lah. Nanti kalau kita pergi kat proposal defend kita pakai what dia suruh tambah tu. Dan ha, kita letak tu dia suruh buang tu itu masalah bahasa kecil je lah. Oh, ha. Alright faham. Okey seterusnya ni contribution bagi pada tiga lah theoretical methodology dengan practical. Okay. Dan last sekali kita keluarkan framework. Okey ini mungkin boleh secara general okay, saja. Okey pergi atas pergi atas sekejap. Menarik pula dia punya contribution tu. Practical okay. tu uh, Okay okey kita sebut sebagai marketing tools eh kita boleh katakan hmm. lah, kita sebenarnya membantu sebagai marketing marketing tool hmm. ada disebut dalam literature sebenarnya ada di social marketing dia kata maksudnya ah. Nah. ah ya, dia, itu, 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 itu yang, yang saya ialah you buat account you register PhD accounting kan betul ah, itulah kita cuba elakkan nak ke marketing sikit lah. Ah, jadi uh, ah, kenalah bias tu accounting sikit uh, ah. <laughs> ah, kan uh, ah, okey ah, Biar biar praktikal tu pada accounting. Kalau tanya saya, okay, ni marketing ni untuk accounting apa dia ah kan ah, jadi ah, kat situ kita jangan terlalu up sangat geng marketing ah, jadi, ah, jadi bila tadi okey sikitlah social marketing tool okeylah ha ah, kan oh social marketing tool okeylah tadi pada dengan saya lah kalau saya di panel accounting angkat macam ni bukan marketing tool ni ni accounting management accounting ke apa ke kan jadi dia bukan uh, Ni lah kan sebab ini hmm. ini ini istilah kita kan. Practically dia boleh jadi sebagai Dia assist sebagai marketing tool dalam zakat institution Tapi kalau tanya saya marketing tool tak tepat sebenarnya Kalau so, marketing tool kita akan nampak benda lain lagi Kalau cakap sebut hmm. social marketing tool okey hmm. Hmm. Okey lebih tepat. Ha, okey faham faham. Saya guna perkataan yang telah dibuat dalam Cuma je kan kalau misalnya kita dah terlampau banyak macam tu lah Ada orang buat pasal uh, dia nak uh, zakat institution punya marketing lah Maksudnya memang dia tengok dari perspektif zakat institution mana pusat zakat lah kan, adakah dia akan mempengaruhi kita punya PhD ya? Dia kata awak bukan PhD in accounting ni, awak PhD in marketing. Tak, orang tengok proses. Oh ya ke? Orang tengok proses di depan. Ini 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 cuma pinjamannya kita pun tak buat lagi. Benda ni tak nampak lagi. Dan ni pun bawa expected kan. Ah buat satu bawa expected. Okey. Okey faham. Okey, ah ini dia punya uh, practice lah kita tengok daripada chat Kuwait dengan Saudi Arabia dia mempraktiskan corporate zakat sebagai wallet M. Mandatory yeah? sebab dia you, you punya presentation bagus tau mm -hmm. Tapi saya risau Sebab saya dah banyak dah Sudut-sudut saya macam ni Penyudah dia macam Macam meroket cerita slide ni Oh banyak -ba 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 sangat University you berapa lama? UK berapa lama? 15 minit atau 20 minit presentation? 20 Oh 20 minit Ni dia ada 25 ha. slide 25 slide. Okay You kena tahu dekat mana slide yang Kena interpret mm. Ada slide yang macam Sekejap je Tayang je You kena control tu lah Biasanya orang present untuk peringkat awal ambil masa yang lama. Contohnya bab satu lah. Kan bab hmm. satu kan. Bab satu tu kadang-kadang you dah present dekat 15 minit tau. Hmm. Tinggal lagi 5 minit nak cerita dekat bab bab tiga. Lah. Jadi kena kontrol lah. Slide okay. Tapi kalau tanya saya uh, sebab kita dah bagi chapter 1, 2, 3 dengan dia orang. Kan dia orang dah baca. Hmm. Kemudian slide pun kita, kita boleh bagi dia orang slide. Mesej hari proposal defense tu. Kan? Ha, kalau tanya saya, saya bagi dekat supervisor. Jadi supervisor bagilah dekat penilai kalau online. Kalau offline, memang kita akan print out lah bagi. Kalau tanya saya, boleh boleh cerita kat sini pun saya nak, saya, saya takut bila cerita overview corporate zakat, kita pula tengah explore benda baru. Seronok nak cerita. Ha, jadi takut ambil ambil banyak masa tu je. Slide kena kekalkan, saya cuma nak tambah sikit tadi. Uh, saya risau kalau you nak control macam mana 20 minit tu. Uh, kan? Ha, jadi just just saya tahu kalau tanya saya bila saya sebut ni, banyak ni nak kena explain ni pasal act, pasal semua benda ni, take time ni dan kenapa Malaysia berbeza dengan Kuwait dengan Arab Saudi lama ni. Ha, ni nak cerita slide ni. Jadi kalau padahal bab ni nak cerita overview je. Ha, maksudnya dia best untuk cerita lama tapi bahagian ini untuk dalam kita punya tesis, portion dia kecil je. Ha, jadi jangan cerita over pula kat sini. Itu je. Tapi kalau tanya saya slide ni bagus lah. Uh, siapa tak suka slide macam ni, saya suka kan. kan? Penilai pun suka. Tapi saya takut how you uh, present tu lama sangat. Saya cakap terus terang kan, kalau you bagi 20 minit, kalau present kat UPSI, kalau you boleh present 15 minit, kita orang tepuk tangan. Wah, best, best. Cepat macam ni lah. Best, present sekejap. Kan? Ni kalau present 20, 20, minit ni kan, muka dah monyok dah masing dah boring dah. Ah, uh, benda lama sangat present ni. Uh, jadi basically penilai memang dia dah baca A to Z dah kita punya proposal. Jadi kita just nak meraihkan Okey, kalau saya nak beritahu slide ni okey jadi jangan terlalu lamalah. I'm present kat sini. Ha, saya cuma nak menyatakan bahawa contoh Kuwait dan Saudi Arabia adalah uh, dia adalah uh, mandatory dan Indonesia dengan Malaysia uh, voluntary. Contoh. Oh. Contoh dua uh, dan saya nak cakapkan kat Malaysia uh, corporate zakat ni telah diberikan penolakan kan kalau section 44 tu diberi penolakan. It, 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 itu term itu yang je. kena tulis kena tulis kat atas tu. Yang tadi tadi Yang mandatory dengan voluntary tu Kena ada kat dalam ni Tulislah Oh ha. Maksudnya bahagikan map ni kepada dua macam tu? Tak Ke? Tulis je perkataan Kat mana kat atas tu uh, Tulis mandatory Voluntary dah Oh tu je Okay okay, okay. Ha, supaya, ha. supaya orang dapat tangkap ni Oh nak cerita mandatory dengan voluntary okey clear ha. So ha, kalau macam ni Kita nak, nak tangkap apa benda Sebenarnya you nak cerita kan ha, Okay Oh tu je Saya nak cakap tu je sebenarnya Betul Dan salah satu praktis kat Malaysia Kita Haa uh, syarikat boleh tolak zakat tu uh, dekat ataupun you you kalakan kuit dengan Arab Saudi tu latar belakang ni warna hijau mm -hmm. Indonesia dengan Malaysia tu warna kuning ke warna orange ni lepas tu kat atas tu tulislah hijau tu adalah mandatory orange ni adalah voluntary oh ah, lagi senang kan masa uh, tu okey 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 next lah saya teruskan um, banyak sebenarnya nak kita, Ha, ni, ha, lah, tengok ni pun nak letak juga. <laughs> Tapi ini baguslah, ya, ya. Bagus. benda baguslah sebab ni. berjalan Ya, kalau benda ni betul lah. Cuma cuma ini kita banyak kita panggil apa? Kita panggil kronologi lah. Eh, perkembangan. Daripada 1984 sampai lah berlaku pada 2008. Sampai 2008 je eh? Last year OFI ni. Ah, uh, ini, ini standard. AOFI ni, ni provisional bodies kan? Betul, betul. Uh. Nak dapat dia kena pergi exam. Ada orang tu propose saya nak pergi exam. Saya kata banyak now exam nak kena ambil. Uh, ini. Dengan ha, ni, Islamic kalau bidang ni bidang ha. ni kena ambil ni. You bidang bidang you kena ambil. Uh, saya memang tak payah ambil dah lah. You kena ambil benda tu. Tapi kan kena baca lah banyak benda nak kena baca. Kan? Uh -huh, bagus sebab Islamik punya bahagian kan. Uh, nak kalau saya... jadi, dah jadi panel syariah ke apa dan sebagainya. Makanlah, menjadi panel syariah. Jadi advisor lah. Jadi advisor kena ada yang tu. Hmm. Saya akan aim untuk dapatkan insyaAllah. Okay. Boleh boleh. Uh. Uh, saya, ada, saya ada kawan saya ada dekat UPSI tengah struggle tu nak dapatkan tu. <laughs> ah, tak tahu tahulah paper berapa saya tak pasti juga berapa paper ah, kena ambil. Nah, tapi dia adalah international punya. Ya yeah, international, yes. Yang saya cerita tu kawan ah. saya international. Dia memang daripada negara luar. Ah uh, dia tengah study yang tu. Oh okey. Uh, nak cakap daripada sampai 2000 berapa tapi sebenarnya saya nak tekankan bahawa dekat misi uh, ada fatwa. First, ha -ha. first impression kita nampak kenapa dia berhenti sampai 2008 itu persoalan dia. Uh, hmm. dari segi apa yang nak tunjuk ni okey kan? Cuma timeline kat Malaysia kenapa sampai 2008? Anything happen sorry tak ada apa-apa ke berlaku daripada 2008 sampai 2022. Itu orang interest. Kalau tengok timeline ni orang akan interest. Eh sampai 2008 je. itu first yang saya nampak. Uh, jadi uh, jadi kenapa sampai you nak ceritakan 2008 ataupun nak cakap 2008 sehingga 2022 kita masih lagi pakai syariah standard 35 ni kat tahu macam mana? Uh, um dari segi uh, ini uh, ada slide, ada slide lagi depan ni kita ada sampai sini je. Uh, tak ada dah itu je sebenarnya ah sikit. itu je macam kids. mana you nak nak bila, orang nak tunjukkan slide ni bagus tapi kenapa dia sampai 2008? Padahal uh, tu, pertama uh, hmm. sekarang ni 2022 kan dah almost banyak beza tu dah, dah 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 almost berapa tahun tu kan dekat 12 tahun kan. jadi kenapa 15 eh, 14 tahun sebenarnya. Jadi uh, orang akan, walaupun orang tahu tapi macam mana you nak relatekan 2022 Mesti lagi terpakai semua ni Ataupun macam mana nak sebut Okay Dari segi kalau kita tengok fatwa di Malaysia Kalau kita tengok dari yang tahun 1992 tu Fatwa dan uh, tu adalah evolution dari 1992-2001 tu kan Dan dia berhenti ke, uh, pada tahun 2004 sajalah Untuk fatwa Setakat ini. Hmm. Uh, tapi kalau untuk IOV tu uh, Dia punya standard ni memang 35 Tetapi ada evolution lah Dari segi pertukaran term Pertukaran orang oh, panggil apa mungkin produk eh ha, itu sebenarnya adalah islamic punya financial institutions eh. content tapi, tapi tapi memang tak ada eh lepas 2008 tak ada apa-apa lagi uh, yang you boleh masukkan dekat sini tak ada eh? hmm kalau dari sebab uh, nak cakap timeline ni memang banyak okay? sebab itu yang IOP itu international kalau kita tengok dari malaysia punya perspektif punya professional body pun ada cuma saya tak, tak dia sini timeline ni tak cantik tau you stop kat 2008 tu issue dia Hmm. Itu je isu dia. Ha, kan? ha, ada yang 2020 baru punya ada ha. tapi saya tak saya saya uh, kena ada. Itu kena ada. Tak kalau tanya saya lah kalau you nak tunjuk kalau you tak nak tunjuk slide ni pun tak ada masalah. Tapi kalau nak tunjukkan slide tu rasanya macam tergantung you stop sampai 2008. Ah uh, sebab kalau tengok professional body yang merangkumi uh, company ni banyak sangat. Uh, jadi kalau ialah bank negara uh, kita punya ada Malaysia Accounting Board. Buatlah buatlah lalang buat dua slide lah ni. Oh banyaknya. Oh. Tak bukan buat slow slide, bukan nak cerita satu-satu, nak tunjukkan daripada 2084 kita ada ni sehingga yang sekarang 2022. Dah tu je. Sebab hmm. kalau macam ni macam alang-alang you buat sampai 2008 orang mesti tanya. Saya yakin panel akan tanya lah sampai 2008 je. Alang-alang. Eh, tunjuklah kalau nanti you nak buat artikel pun senang. You banyak Betul. boleh buat artikel ni sebenarnya. At least nampakkan timeline tu semua pada pandangan saya lah. Uh, kalau tanya saya nak tunjuk slide ni pun okey tapi mungkin orang tanya kenapa cut off sampai 2008 dan bagian ini bukanlah bagian untuk you nak explain, you nak tunjukkan corporate zakat kat Malaysia berkembang macam mana, ada ada apa semua tu. Why okay. not benda tu extend sampai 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 habis lah kalau tanya saya. Oh. Lah. Okay, okay. Saya akan letakkan tapi saya akan ceritakan this is the evolution secara ah. general saja. Okay faham. Okay, ini nak, nak, tunjukkan tu relevansi sampai sekarang benda tu ber, berjalan. Ha, timeline tu masih lagi aktif sampai 2022 macam itulah. Bukanlah ha. kita kata 2022 tak pakai lagi dah yang timeline yang lama tak. Maksudnya continuity tu adalah. Eh. Okey. Ini saya pun pergi dengan cepat juga saya nak cerita ha, bahawa ni bukti. Ini, ha, ni, ha. ni, bukti. lah maksudnya memang ada lah. Bukannya ha, ni annual report semua. Dalam annual report banyak-banyak syarikat. Ha, annual lah. report kena sebut. Dekat mana oh. yang dapat mana ni? Yang dapat semua maklumat ni daripada mana? Nah ha, dalam pelbagai lah. kebanyakannya ni daripada dia punya tulis kat situ sebagai social activities. Tak maksudnya ha, dia place pada annual report dah ni? Ha, betul annual report. Ni semua annual report satu-satu company. Okay, okay, good. Sebutlah masa verbal tu cakap lah. Okay, right. Next. Okay, okay ini ni yang dah masuk. LR, saya buat tadi macam ni sebenarnya LR metrik saya lah. Okay, saya okay. tukar jadi macam ni. Ha nak -ha, tengok pada top management dapat buat keputusan. Lepas tu, ini dia punya yang tadi, zakat kepada performance. Okay, dia semuanya adalah secondary data. Okay, and tu dia. Lepas tu, ni saya punya typology saya, SSR. Okay, dia punya evolution. <laughs> okay, dan ni ini adalah. Yeah, sebelum ni, sebelum ni. Slide sebelum ni. Okay ni CSI typology lah. Ni typology memang ni lah typology dia kan. So yang you, saya base kan. You, you pakai yang mandatory pakai legitimacy, philosophy, Strategi Okay, okay, alright. Saya guna typology Hamid and Lorela ni lah menyatakan bahawa corporate zakat uh, uh, merangkumi ada dua so, lah ada, boleh ada, jadi... ada empat dekat sini. Ha, betul, betul. Ada empat. Okay, alright Maknanya uh, saya tak tak boleh nak meninggalkan Karel ni nanti Okey. dia bapak uh, tu. Ha, Lepas tu, uh, daripada sinilah, adalah saya punya teori perspektif yang saya tengok pada CSR kepada CFP tadi Maknanya Corporate Financial Performance CSR tu bila dia dilaksanakan, dia akan um, efek kepada Corporate Financial Performance Dan daripada situ ada dua teori yang membuktikan bahawa benda tu boleh uh, memberi impak Contohnya daripada Institutional Theory, uh, dia memberikan syarikat uh, cer tu uh, konsep legitimacy ataupun konsep acceptance Tapi dari, dari, segi dari segi kita ambil gender lah bukan topik dua-dua uh, teori ni biasa orang guna kan kebiasaan je lah nak tengok relationship dengan performance basically orang guna kan ya yeah, betul common lah common lah kita kata okey ha, ha tapi tidak pernah digunakan dalam zakat punya perspektif Itu je lah pun. nak cerita tu ha -ha. Tapi dari segi nak tengok relationship kepada performan tu biasa kan? Ha -ha, betul. cuma zakat je lah Okay tak apa Itu ha -ha, tu saya, tu, tu saya Itu biasanya panel kena tengok macam ni je uh, Okay alright ha, Itu je tu lah Okay, ha ke. Okay, ini dia. Okay, ya, ini yang, yang dia nak tengok. Uh, jadi tadi-tadi tadi tu ah uh, yang ni yang kita nak tengok bawakan sini. Okey, jadi ada dua lah saya punya independent variable institutional pressures dengan macam saya, saya cerita itulah. Uh, the way nak dapatkan literature review ada part yang ada yang mudah, ada part yang susah sebab nak dapatkan yalah nama lain kan macam saya cerita itu. Ah uh, okay. uh -huh, sebab uh, uh, sebab ini adalah memang term yang digunakan oleh yeah. tadi teori tadi. Uh, sebab mula saya gunakan term yang lain. Lepas tu saya uh, dia orang kata gunakan term yang apa oh, apa standard ah standard ke. Ya. Ni straight ah, forward ni kajian ni memang kalau tanya saya lah. Kalau orang nak dapat PhD ini contoh akademik PhD yang tak payah nego-nego sangatlah dia straight forward je. Betul tak? You pakai teori legitimacy, you pakai teori ni straight forward ni lah variable ni nak tengok corporate zakat, aku nak tengok performance. Dah. Aku tak nak kiri kanan depan belakang, straight forward. Bagi saya inilah yang yang kalau lecturer akademik memang tak tak ada tak ada tak ada correction ah kat sini uh, kan jadi you agak straight forward dia masalah kat mana tahu okey patah balik tadi slide patah balik sebelum slide tadi uh, slide sebelum ni uh, dengan perbincangan di sini perbincangan antara slide ni dengan slide ni bila you tunjuk framework satu lagi okey next slide dia macam lari tahu tadi tadi kau punya uh, dia dia cerita lain tiba-tiba jadi framework lain jadi kat situlah masalah orang kuanti tapi kalau you ni memang orang kata Macam mana dapat you punya team Atau variable Straightway you cakap Based pada theoretical Based pada teori Kan Based pada hmm. teori You keluarkan tiga ni Based pada teori You bukan ambil daripada literature Of course Dia ada literature Tapi Asas dia Memang theoretical base Yang punya kajian ni hmm. memang theoretical base Cuma Orang tak testing lagi Kepada corporate zakat Commitment dengan company performance tu je Sebab In tu yang saya tanya Yang critical realism tu Ha. Maksudnya okay, dia literature menyatakan bahawa contoh coercive tu regulation. Regulation akan mempengaruhi syarikat untuk membuat aktiviti sosial. Jadi dari segi maksudnya saya kena uh, mengenal pastilah okey regulation apa yang uh, apa dari segi zakat lah. contohnya kita ada fatwa tadi kita ada regulation daripada IOP Jadi ha, jadi Nurul Fatma saya saya faham kenapa you nak cakap pasal critical realism tapi sebenarnya kita tak hmm. buat observation Ha, maksudnya kajian ni betul-betul pakai data secondary that benda tu based ada dah ada teori so dia lebih, -lebih bersifat positivism. Ha, kan hmm. dalam dalam kajian kan kita ada yang buat interview, ada yang buat apa Pakai uh, pakai inilah secondary data, ada yang gunakan survey, ada gunakan dokumen dan sebagainya. So kita tidak menjalankan yang observation tu. Ha, jadi kalau hmm. ada observation tu that kita boleh jadi pakai critical realisma. Ha. Ini saya guna survey doktor bila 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 survey kita lebih lebih okey ini dekat survey kan bukan data secondary kan? Ah bukan bukan. Sebab kita, ha, kita tanya tak manage. Tapi tapi survey based pada ni cadang dia post ke online? Online. Ah ha, online. Jadi saya rasa berat dekat positivism lah. Kalau tanya saya lah sebenarnya critical realism tu pun tak banyak orang yang yang gunakan istilah tu. Orang yang berani je pakai critical realism, realism tu. Untuk play safe cakap je positivism. Oh. Sebab kita ada base pada teori, kita ada base literature, kita ada proof semua. So everything yang you buat ada proof. Jadi bila proof elok positivism. Oh. Sebab you pun ada ada teori, ada kita pun ada hipotesis. Jadi memang positivism. Sekali tengok memang positivism dah. Okay, so, Tapi tak saya sebut kritikal lah <laughs> uh, Tak kritikal isma tu like, lah. Kalau tanya saya lah Orang akan first orang akan jumpa Kalau orang faham Oh you ada buat observation eh You ada buat macam checklist lah Kita observe Kita pergi kat bank Kita tengok apa orang buat Ha, kan? Dia macam tak percaya, eh kenapa tak percaya? Aku nak check jugalah. Ha, jadi macam tu lah. Okay. Padahal dia, dia tahu benda tu dah ada teorinya, dah ada apa. Tapi dia nak pergi tengok juga. Ha, jadi dia nak tengok juga. Jadi itu maksudnya critical realism lah. Ha, kan? oh, tapi saya ada juga tanya. Maksudnya saya ada uh, tanya soalan structure lah kepada berapa jatat player tu. Sama ada contohnya betul ke? Tapi uh, bukan um, soalan ini? structure ke. Dia open-ended kan? Ha, open-ended Ah ha, betul. Open -ended. dalam, dalam survey tu bawah tu ada open-ended kan? Mm -hmm. Tengoklah macam mana nanti tengoklah jawapan ni bagi dia dash je. Good luck. Okey. Dash good luck. Thank you. <laughs> ada apa-apa dekat situlah. Macam-macam lah. No. Ah mm -hmm. uh, macam itulah. Yalah bukan tak ramai orang nak corporate nak jawab soalan yang open ended tu sebenarnya. Yeah. Okey, faham, faham. Tak pernah ke okay, saya tentu. Tapi ya? itu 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 usaha kita lah. Usaha kita ha. untuk ni. Okey, uh, dan ini adalah saya punya ada tadi daripada framework Syipotesis. ada 12 hipotesis dan tujuh adalah direct hmm. Uh, relationship dan uh, lima adalah indirect relationship. Hmm. Okay, saya teruskan dia. Tujuh ya. campur lima, apa apa dua belas lah. Ah dua belas. Okay. Yeah. Dan seterusnya ini saya punya research methodology covering the populations and sampling. Um, Based on the total populations of business zakat payers, uh, we have 29,550 zakat pay, business zakat payers uh, from uh, data daripada Jawa, uh, Jabatan Wakaf Haji dan Zakat. Dan daripada situ uh, berdasarkan uh, sekarang kita perlukan 379 tapi beras, uh, tapi untuk mendapatkan semua ah uh, uh, apa dia uh, populasi, populasi ni uh, dia tertakluk pada confidential act ya eh, doktor maksudnya bukan semua pusat takat tu nak willing to share dan kita setakat ni dapat daripada PPZ jadi uh, PPZ tu ada 678 syarikat Uh, dan daripada situ Kita boleh Sudah cukup lah Sebab kebanyakan Pada syarikat tu Adalah berdaftar Di bilangan Percikutuan Dan uh, Saya akan gunakan ini Untuk dapatkan sampel saya lah Maksud dia uh, Yang Kalau ikut Sekarang Dia nak 379 je kan Ya yeah. Tapi kita direct Gunakan PPZ Dan PPZ bagi total Adalah 678 Ya yeah. Dan 678 ni Akan jadi You punya sample lah 100% akan guna kan 678 yeah. ni kan Ya yeah. hmm. Okay. kalau tiba-tiba maksudnya ini setakat ni saya dapat data daripada TPZ sebab proses dia tu agak lambat juga saya minta daripada lama dah tapi yelah okay, tak apa. Kalau tiba-tiba negeri lain tu ada bagi maksudnya benda tu tak ada masalah kan? Saya perlu hanya ubah. Jadi atas tu dah tengok dah ada punya numbers kan? Ha? Daripada, daripada Jauha you dapat tu kan yang kalau ikutkan paling besar memang wilayah persekutuan lah kan? sorry, Pahang. Pahang lagi besar, lagi banyak kan? tapi kalau tengok kalau tengok numberslah uh, apa mm -hmm. tapi sebenarnya kajian ni sebenarnya ialah kita bukan nak tengok apa efek negeri tapi mm. nak mewakili kajian tu uh, jadi kita kita tahu kenapa kita pilih wilayah persekutuan kenapa tu bagi saya memang kalau boleh lah eh, sorry apa lebih banyak Selangor Terlepas pandang pula selangor. jadi kalau tanya saya sebenarnya dah dapatkan kerjasama tu sangat pentinglah kalau tak dapat kerjasama macam mana mm. uh, tapi of course lah kalau tiba-tiba nak buat kajian ke, ke Kelantan kenapa orang akan tanya juga kenapa Kelantan Hmm. Ha, kena get ready lah. Salah satunya salah satu dalam method jawapan method eh? Hm. kerjasama. Okay. puan. Ha, jawapan dia kalau kita mendapat kerjasama untuk negeri Kelantan yang dia memberi jumlah yang tu, ha, jadi jadi tadi bagi saya tak ada masalah. Oh, uh, sebab, itu... sebab sebab kat sini you pakai purposive. Dan tak tak masuk purposive. Uh, Purposif pilih sebab dia ada dos uh, dia bagi permission lah on that. that it... Purposive ni memang problem statement kita ke arah wilayah persetujuan. Oh. Ha, itu maksudnya purposive. maksudnya purposive ni memang kita bertujuan. Dan pertujuan pada kajian kita untuk menyelesaikan masalah kita tu ada dekat wilayah persekutuan. Sebab tu kita pilih wilayah persekutuan. itu, ha, antara, itu antara benda orang you kena faham lah. Mungkin benda sebelum ni you terlepas pandang. Ha, purposive ni macam kita purposif sebab tu ramai guna dalam kualitatif tu tak? Purposive paling banyak kajian digunakan oleh kualitatif sebab bila dia nak buat interview dia kena jumpa orang yang paling tepat dan orang yang terbaik daripada yang terbaik. Dia orang itu dia kena interview. Sebab tu dia pakai Dalam kes ni, bila nak cerita pasal korporat zakat ni, kita boleh katakan wilayah persekutuan ni antara yang aktif. Inilah kalau saya lah. Saya boleh hmm. kata selangor dan wilayah persekutuan ni antara yang aktif. Dan hmm. dan apa, company yang buat tu macam kita kata balance lah. Ada public company dengan private company tu. Ataupun nama apa kita panggil multi multi companies lah maksudnya. Uh, hmm. Kita bagi reason tu lah dalam kajian ni Kita nak tengok korporat zakat, bukan nak tengok small firm Tapi kita nak tengok uh, company yang besar Company yang sedana, ada yang public Ada yang private, sebab you punya method kan Public dengan private hmm. uh, Jadi you nak bagi reason bahawa Wilayah Perkestuan tu dapat membalancekan benda yang tu Itu hmm. uh, sebab kenapa Jadi dari awal-awal lagi kita dah tahu dah Pemilihan, kalau tanya saya pun Minta maaf lah, bukanlah saya nak sokong tak Dari awal lagi saya nampak dah, yang kajian ni memang kena buat Tak Kuala lumpur dengan selangor yang tu je bila cerita pasal public and private kalau tengok kajian lepas pun akan prefer dua ni je hmm. Eh tak kalau lumpur orang ni kat selangor kan jadi mungkin kat sini you pilih kat kalau kalau lumpur tak ada masalah bagi saya kalau kajian ni you buat kat wilayah persekutuan dengan selangor okey tapi kat negeri lain You kena standby justifikasi kenapa negeri lain Okay ha. uh, cuma tadi purpose safe tu kerana saya kenapa saya tulis uh, pilih uh, sampling purpose safe kerana dia berdasarkan tadi kalau konsep tadi Kerjasama tu boleh juga kan maksudnya it, uh, pusat zakat uh, wilayah persekutuan yang memberi kerjasama untuk berkongsi data. Sekiranya Yelah, ni, contoh tapi kat bawah kat bawah dia tulis systematic random sampling. I want to get uh, sebenarnya sebab sebab itu sebab saya nak dapatkan 379 tu. Itu yang saya menggunakan systematic uh, ke, ke macam mana sebenarnya? Tak yang yang atas tu saya sampling je. Oh okay. okay. yang atas ni ini total population 29000 you dapat daripada mana tadi? Ni total population. Jawa. Daripada W Johor. Ini total population. Okay ni ni okay, general. So tapi kita nak calculate berdasarkan sekarang Ambogi, so daripada 29000 tu dia nak 379. Ni jumlah yang dia nak, jumlah yang kita kena dapat. Bawa analisis kita cantik. Ni size sampling nama dia. Ni size sampling. Okey sekarang ni nak you nak bincang teknik sampling. Teknik sampling kan ada dua, uh, probability sampling dengan non probability sampling. You memilih purposive ni non probability sampling tau. Yeah. Kategori bukan secara rawak, bukan secara rawak. Proposal sampling adalah bukan rawak Jadi kenapa you pakai Proposal sampling Sebab you akan pakai Kesemua 678 Itu yang maksud dia Terima kasih uh, So bawah tu tak ada tu Systematic random sampling Jangan cakap pasal tu Buang okay, je saya tu buang. Okay saya uh, buang okay. Sebab kenapa you pakai Proposal sampling kat sini, kat sini lah Kalau orang yang faham Dia akan faham Kalau orang general Dia akan tengok ni je Because saya gunakan 678 Semua sekali ni Cuma kat sini ada pecahan kan Nak jadikan pilot lagi Betul tak Ya yeah, betul sebahagian pilot sebahagian kajian sebenar tapi kita akan gunakan total numbers lah dekat sini. Okey faham. Jadi bila okay. bertujuan sebab saya ialah kita kalau belajar kuanti kita nampak betul dah kan. Tapi kalau kita belajar kuali dan kuantitatif bila sebut je purposif itu yang kita bincangkan. Sebenarnya uh, masalah ini tak ada kat tempat lain. Itulah tempatnya. Ah uh, gitulah masuk purposif. Ah uh, purposif okay. dia dah clear. Kalau tak clear kita kena pakai snowball, kita kena pakai lain kan. Kalau kita nak bagi uh, apa nak bagi sama rata kita boleh pakai kotak dan satu lagi kenapa saya kata purposive ni kena get ready juga sebab you pakai kan online kan uh, purposive ni jadi purposive ni boleh bagi saya tak ada masalah ada orang kata tak boleh pakai purposive untuk orang kuanti tak ada masalah boleh uh, cuma kita kena cari jugalah kita nak beritahu ada beberapa kajian lepas yang menggunakan kuantitatif turut menggunakan purposive sampling dan diedarkan gunakan soal date secara online uh, cari En eh, Nurul Fatma yang tu uh, cari geng maksudnya kena cari orang yang gunakan teknik purposive sampling dengan gunakan servis secara online juga. Okay. kena cari Sebenarnya. geng apa-apa lah. apa-apa nak selamat kena cari geng lah Okay. okey. Alright faham. Sebab If ada should... yang kena kena orang yang betul-betul sensitif dekat sampling ni kata apa oh you kuantitatif tak boleh pakai non probability sampling you kena pakai apa ni yang rawak. Uh, kan ada ada jumpa juga. saya pun dah berhadapan kat macam tu. Jadi student saya pun tak boleh jawab. Last sekali kata dia carilah kajian lepas yang gunakan kuantitatif guna itu. Uh, tapi kalau boleh dalam bidang lah. Kalau tak dapat dalam bidang zakat, dalam bidang ni lah apa. Bidang accounting ke, bidang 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 finance ke, bidang ekonomi ke untuk untuk support kita lah. Eh? Hmm. Okay, saya take note dia okay. tu. Seterusnya ni uh, saya punya instruments okay, dalam English dan Malay. Ada lima sections uh, according to the variables dan kita... Oh, soalan kalau pecah dia adopt, adapt macam mana? Uh, Uh, kita adapt sebab dia uh, fokus kepada zakat eh jadi tapi tapi kalau kata soalan dalam asal yang contoh untuk institutional tu Banyakkan soalan tu adalah memang dah sedia ada dah kan soalan tu. Uh, ah yeah, ya betul soalan saya ambil daripada past study saja. Maksudnya ha, pas, pas tapi tadi. suit uh, tapi suit kepada uh, a kepada corporate za zakatlah. Ha cuma, uh. cuma cuma you adapt untuk tujuan corporate zakat ni kan. Ah ha, betul. Ah ha, contohnya dia kata uh, CSR kan dia kata uh, the regulators uh, influence uh, the decision. Jadi so, saya, saya nak katalah regulators zakat institusi hmm. mempengaruhi uh, syarikat membayar zakat macam hmm. tu. Maksudnya saya tengok kepada uh, konteks. Okay, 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 alright. Okay, next. Uh, ni last lah. Okay, saya punya. So, target saya. target pilot berapa ramai? Sepuluh, boleh. Sebab <laughs> Sebab so, you, you pakai you pakai data data survey kan? Ya. Yeah. Uh, dah jumpa ke orang pakai 10? Ah uh, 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 okay. Cadang-cadang ni nak pakai analisis apa? Ah uh, Smart PLS. PLS uh, Sam. Hmm tak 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 tahulah kalau saya silap. Sepuluh 10 okay. tak boleh. Alright. Hmm. Oh, tak boleh uh, Eh? Tak, sabat? tak, tak tahu lah kalau you jumpa. Sebab tu saya tanya sebab saya takut lah. Saya pun tak update juga kan. Eh, literature yang baru. Setahu saya sebenarnya soalan dia sekarang ni nak buat factor analysis ke tidak? Saya nampak kat sini macam you tak buat factor analysis. Ha, jadi bila tak buat factor analysis, you boleh pakai numbers yang sedikit. Okay, saya punya advice, saya tak boleh nak petik nama. mungkin orang kata kalau nak buat untuk pilot test, untuk tujuan analisis, you kena identify, you kena check lah. Bagus juga, kena belajar juga kan. Okay, uh, kena tengok kajian-kajian lepas Yang gunakan smart PLS So, bila pilot study Analisis apa yang diguna Dan requirement untuk analisis tersebut Berapa minimum numbers Jadi sebenarnya analisis ni ada minimum numbers You nak analisis A Syarat sampel kena ada 50 You nak analisis untuk ni Syarat sampel kena 100 So, you kena check yang tu juga Okay Saya tetap Perpandangan uh, uh, Basically dalam research multivariate Ada nama ni multivariate lah Adalah 100 mm -hmm. untuk pilot study ni kita buka cerita dia 100 lah baru start nego Macam ha, itulah saya buka 100 sampel untuk pilot study oh saya guna uh, smart pls Okay, kenapa guna smart pls Okay, smart pls uh, dia punya analyze tak ter macam mana? dia punya dia tak ada terlalu effects walaupun sampel kecil still boleh analisis dengan baik uh, mm -mm. jadi berapa berapa dia punya cut off dia uh, uh, berapa yang hair kata hair kata minimum untuk pilot study berapa then you kena dapat yang tu Okay, faham. Ah, dia, yang tu untuk jalan selamat lah. So orang kata kat sini kalau tanya saya 10 mesti orang tanya. Terus orang tanya, eh 10 boleh ke? You refer siapa yang katakan pilot study ni boleh pakai 10? Apa analisis yang you gunakan nanti untuk yang untuk buat pilot study? Boleh ke analisis tu gunakan 10 sampel? Uh, ha, jadi you kena wear yang tu. You pun dah ada tadi kan? Uh, ah, dah ada dekat apa? Dah ada dekat Excel tadi you dah key in dah. Cuba tengok rata-rata yang buat pilot study berapa sampel dia? Okey, okey. Oh, hmm. Tapi dia orang uh, kalau bukan dia bukan guna lah maksudnya. Yalah, uh. faham fahamnya pada you you punya gap. Tapi tengoklah orang-orang lain yang dalam bidang CSR ataupun bidang zakat yang gunakan kuantitatif berapa dia gunakan sampel dia. Agak oh, ni cerita dia memang korporat zakat kajian ni memang tak ada. Tapi orang study pasal zakat je, general zakat je kan. Zakat yang mm -hmm. lain lah, Ramai mm -hmm. je orang orang kaji pasal zakat kan. Mm -hmm. Yang gunakan kuantitatif gunakan survei kan. Mm -hmm. ha, cuba tengok kalau dia gunakan PLS berapa pilot dia. Okey. Oh. Kena tu. Ha. Bahaya ni. Ni bagi saya ni kena teknok ni. Ni ini memang kena buat sedikit a uh, bukannya perubahan kena betul-betul fahamlah. Hmm, Alright saya right. teknok yang betul-betul right. sangat penting. Okey. Jadi tu je saya kat ni. Tot terima kasih banyak-banyak. Okay, right. Alright. Okey. So ada banyak yang komen kat chat saya tak tengok pun minta maaf eh? uh, kan. Okay, terima kasih kan. Eh? Saya suka slide tadi. Saya cakap terus terang, slide tu saya sukalah. Cuma how you control you punya presentation supaya jangan lebih 20 minit. Okey. Alright, minta maaf eh. lama untuk sahabat kita tadi. jadi, kita pergi yang seterusnya Farah Najwa ada dalam ni. Ada, Doktor. Okay, boleh. Farah Najwa. boleh jelah lah doktor. boleh membeli nampak jelas clear okey okey assalamualaikum uh, saya punya tajuk PhD keberkesanan pengaplikasian modul konsultasi juruk kecantikan dalam bidang kosmetologi ke atas uh, tahap penguasaan kemahiran komunikasi dan juga etika profesionalisme okey uh, untuk research background uh, plan pembangunan PPPM 2013 telah menggariskan bahawa keutamaan yang perlu diberikan adalah pada kualiti PDP dan problem statement yang saya nyatakan di sini adalah uh, daripada kajian lepas iaitu uh, penyelidik lepas ada mencadangkan agar lebih banyak program atau latihan diberikan kepada juru kecantikan bagi meningkatkan tahap kualiti dan prestasi kerja, kepuasan kerja dan efikasi ke mereka. Dan yang kedua adalah uh, Ritchie 2016 turut melaporkan bahawa topik melibatkan kemahiran bukan teknikal dalam bidang pendidikan kosmetologi adalah kurang. Okay, seterusnya adalah uh, research background yang kedua iaitu dokumen standard curriculum program vocational menengah atas uh, kursus seni kecantikan menyarankan agar strategi pengajaran dan pembelajaran merangkumi pelbagai aktiviti dan penggunaan sumber. Jadi guru digalakkan menggunakan kreativiti untuk memilih, menyusun dan mengolah aktiviti mengikut kesesuaian murid. Seterusnya adalah pendidikan dan latihan memainkan peranan penting dalam usaha untuk melahirkan generasi muda yang berkemahiran dan memiliki aspek kemahiran bukan teknikal yang tinggi bagi mencapai modal insan bertaraf dunia. Dan penyataan masalah yang dinyatakan adalah kurangnya intervensi berbentuk pendidikan dan latihan melibatkan kemahiran komunikasi dan kemahiran etika profesional semua dalam bidang kosmetologi. Berdasarkan meta analisis yang dibuat, kebanyakan kajian dalam bidang kosmetologi lebih menjurus kepada tahap kepuasan dan kesetiaan pelanggan terhadap sesebuah salon kecantikan, perundangan, tahap kesihatan dan keselamatan juru kecantikan serta pelanggan. Okey, research background yang seterusnya adalah pelbagai pendekatan boleh diambil seperti latihan praktikal atau latihan amali. Uh, aktiviti kokurikulum atau pemerkasaan pendidikan dan latihan yang berkesan dengan penyediaan modul pembelajaran yang komprehensif mengikut kecenderungan murid. Dan pernyataan masalah ini, uh, T et al. 2021 mendapati bahawa bahan PDP yang terdapat di pasaran adalah kurang sesuai dengan tahap 3M murid PVMB KSK kerana laras bahasa yang tinggi dan juga menggunakan media bahasa Inggeris. Seterusnya, tiada keseragaman berkenaan bahan PDP dan standar perkhidmatan rawatan kecantikan yang disediakan dalam bidang kosmetologi khusus bagi kegunaan juru, juru kecantikan. Jadi bagi menjawab uh, research background dan problem statement ini untuk menjawab research objektif iaitu untuk membangunkan modul konsultasi juru kecantikan untuk murid program vocational menengah atas khusus seni kecantikan tingkatan empat dan research question adalah bagaimanakah proses membangunkan modul konsultasi juru untuk murid PBMA 3 uh, tingkatan 4. Okay, seterusnya adalah uh, untuk bagi uh, untuk research uh, objektif yang kedua iaitu uh, untuk research background laporan career and technical education di Arkansas menunjukkan tumpuan lebih diberikan kepada pembangunan kemahiran bukan teknikal bagi industri melibatkan aspek penjagaan kesihatan, perkhidmatan dan perhotelan dan seterusnya teras strategi tiga dalam WKB 2030 iaitu transformasi modal instan menyasarkan 35% pekerja berkemahiran tinggi dan sekurang-kurangnya 60% pelajar lepasan SPM melanjutkan pelajaran dalam bidang TVET. Dan untuk research problem adalah Ricci 2016 dalam kajiannya ada mencadangkan agar penyelidik seterusnya membuat pemerhatian dan disokong dengan soal sidik dalam menyiasat kemahiran buka teknikal dalam kalangan uh, juru kecantikan. Uh, penguasaan kemahiran komunikasi dan kemahiran etika profesional semua pula boleh dipersiapkan seawal juru kecantikan berada di peringkat sekolah menengah lagi. Dan untuk research Problem, beberapa penyelidikan yang telah dijalankan ke atas murid PTB didapati mereka masih belum menguasai kemahiran buka teknikal yang diperlukan oleh bakal majikan dengan baik. Okay, research objektif adalah untuk menilai keberkesanan pengaplikasian modul BICONS ke atas tahap penguasaan kemahiran komunikasi dalam kalangan murid PBMA 3 -4. dan 4. Uh, ini adalah penyelidikan persoalan kajian iaitu, wujudkah keberkesanan pengaplikasian modul BICONS ke atas tahap penguasaan kemahiran komunikasi dalam kalangan pelajar PBMA 3 dan 4? Dan ada pecahan uh, persoalan kajian iaitu, adakah terdapat perbezaan yang signifikan min pasca tahap penguasaan kemahiran komunikasi uh, dalam kalangan murid PBMA? Yang ini adalah Adakah terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan kemahiran komunikasi dalam murid dalam kalangan murid Tingkatan 4 PVMA dan yang terakhir adalah adakah terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan kemahiran komunikasi bagi kumpulan eksperimen. Okay, ini adalah untuk objektif yang ketiga iaitu uh, Faisal Nikoliva mendapati bahawa pelanggan menuntut perkhidmatan rawatan kecantikan dan konsultasi diberikan oleh juru kecantikan yang terlatih berpengetahuan dan kemahiran tinggi profesionalisme dan tahap kualiti perkhidmatan yang tinggi dapat memberikan kepuasan kepada pelanggan setelah menerima perkhidmatan rawatan kecantikan ini dinyatakan dalam NOS 2021 dan uh, research Problem adalah kajian perbandingan melibatkan seramai 200 orang responden yang telah dijalankan oleh Jang dan Na membuktikan bahawa juru kecantikan masih lagi lemah kemahiran etika profesionalisme. Dan ini adalah tahap penguasaan kemahiran komunikasi dan etika profesionalisme dalam kalangan juru kecantikan melalui intervensi pendidikan dan latihan perlu dinilai keberkesanannya secara komprehensif seperti yang telah dijalankan ke atas para pengamal perubatan yang lain. Dan objektif kajian adalah untuk menilai keberkesanan pengaplikasian modul Bicons ke atas tahap penguasaan kemahiran etika profesional semua dalam kalangan murid TMI tiga tempat. Dan persoalan kajian adalah wujudkah keberkesanan pengaplikasian modul Bicons ke atas tahap penguasaan kemahiran etika profesional semua dalam kalangan murid TMI tiga tempat. Dan uh, ini adalah uh, sub kepada persoalan kajian iaitu adakah terdapat perbezaan yang signifikan min pasca tahap penguasaan kemahiran etika profesionalisme untuk kumpulan eksperimen uh, adakah terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan kemahiran etika profesionalisme dalam kalangan uh, murid VMA bagi kumpulan kawalan dan yang terakhir adalah adakah terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan kemahiran etika profesionalisme dalam kalangan murid PBMA bagi kumpulan eksperimen. So, uh, ini adalah saya punya hipotesis kajian. Untuk hipotesis kajian, bagi objektif yang kedua ni tidak terdapat perbezaan yang signifikan min pasca tahap penguasaan kemahiran komunikasi uh, untuk kumpulan kawalan dan kumpulan eksperimen. Dan yang ini adalah tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca bagi kumpulan kawalan dan seterusnya tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan kemahiran komunikasi untuk kumpulan eksperimen. Objektif yang ketiga tidak terdapat perbezaan yang untuk hipotesis yang bagi objektif ketiga tidak terdapat perbezaan yang signifikan min pasca tahap penguasaan kemahiran komunikasi kemahiran etika profesionalisme bagi murid PVMA untuk kumpulan kawalan dan kumpulan eksperimen dan seterusnya tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan etika profesionalisme untuk kumpulan kawalan dan yang terakhir adalah tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min pro dan min pasca tahap penguasaan kemahiran etika profesionalisme bagi kumpulan eksperimen. Okey doktor, ni saja. Okay. Tengok atas mula. Okay. Yang pertama kita nak bangunkan modul eh. Nak tengokkan modul. Kemudian ada keyword untuk keberkesanan kat sini lah. Uh, untuk mengaplikasikan modul. Jadi kita tetap bangunkan modul eh. Tetap bangunkan modul lain eh. So nama modul tu adalah Uh, modul uh, MB apa MB cons. Ha uh, ya. Yeah. So sebelum tu nak tanya uh, kos methodology tu apa? Saya Ah uh, kosmetologi ni yang bagi perkhidmatan dekat salon kecantikan. Oh. Uh. Sebab sebab saya ni memang metodologi tadi kosmetologi jadi macam apa? <laughs> ni method apa uh, pula uh, ni kan bidang baru uh, pula. <laughs> pula. Ha hai, uh, nah, uh, jadi... yang buat fashion, manicure, pedicure oh, tu. Uh. Okey okey. Yang pertama untuk untuk bangunkan modul. So tujuan nak bangunkan modul tu sebab tidak ada lagi modul yang spesifik eh ya doktor um, uh, kepada okey satu kepada program vocational uh -huh. tapi untuk kat sini namanya modul konsentrasi juru kecantikan tu keyword kita kan Uh, yeah. Ha ya. Ah jadi modul untuk konsentrasi juru kecantikan tu tiada. Jadi yang selain daripada modul apa apa je yang ada sekarang ni? Bila sebut je konsentrasi juru kecantikan apa je yang ada sekarang buat masa sekarang? Ah uh, yang ada model konsentrasi. Oh, model konsentrasi uh, ada. Ha uh, tapi tu pun kebanyakan literature yang saya cari ni semuanya overseas doktor. Yang dalam Malaysia ni uh, kebanyakannya dia cuma dalam apa macam marketing ah macam alat kalau alat, alat bantu alat, alat bantu pengajar macam ni kalau ABM ABM uh, kalau yang sedia ada ni dekat uh, dekat tak, PGMA cara, cara, masing-masing lah uh, uh -huh. dia akan guna WIM Okay, uh -huh. alright. Okay. itu satu yang saya katakan secara general. Tapi dalam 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 research sama dalam tesis ataupun artikel jurnal inilah yang jumpa ni. saya uh, jumpa cadangan, kan? Cadangan uh -huh. kajian lepas mengatakan agak lebih banyak program atau latihan diberikan kepada JK ni uh, jurusan kecantikan. meningkatkan uh. tahap kualiti. Richie pula mengatakan melaporkan bahawa topik melibatkan kemahiran bukan teknikal dalam bidang pendidikan kosmetologi adalah kurang. Okey. Jadi kat sini nak sebutkan dari segi aspek kosmetologi itulah dari segi kemahiran. Yang kedua uh. nak harapkan nak tingkatkan kualiti ke kan kepada yeah. pelajar tu sendiri eh. Uh, ah yeah. ya. Kepada pelajar. Tapi kat sini kita nak nampakkan dari segi keperluan ABM tu sebenarnya uh. kalau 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 boleh ditambah uh. baik kita boleh kata uh, sekarang ni uh, alat bantu mengajar ataupun kita panggil boleh panggil boleh panggil pedagogi ke kita boleh panggil ABM sebab kita nak guna ni modul untuk guru untuk dia beri kepada pelajar kan ah ABM ah doktor ah ABM jadi kita kena cerita jugaklah mungkin ABM sekarang ni mungkin lebih kepada tak structured ke ABM sekarang ni cuma fokus kepada setiap setiap guru guna kaedah yang masing-masing uh, jadi tidak ada satu. Sebab kita kena dapat satu definisi. Apa kelebihan modul? Okey. Ah ha, jadi bila kat situ kita kata okey, jadi seorang guru harus uh, katalah kelebihan modul tu lebih berstruktur, memudahkan dari segi penyampaian, dapat meningkatkan minat pelajar. Jadi just true dalam konteks a uh, konseltasi juru kecantikan dengan adanya modul tu adalah satu alat bantu mengajar yang sesuai untuk meningkatkan minat pelajar dan sebagainya. Ah ha, jadi kita ada reason juga kan kenapa kita nak bangunkan modul ni kan dari segi asas dia uh, kita nak meningkatkan pencapaian kan kualiti okay. ni semua-semua ni. Tapi hmm. dalam nak meningkatkan kualiti pencapaian ni, mungkin ada bidang lain. Dalam konteks pendidikan, dalam meningkatkan tahap kualiti dan prestasi, beberapa program lain telah membangunkan modul. Dia, dia proof jelah kan? Maksudnya tak kisahlah apa-apa hmm. pun. Tapi dalam pendidikan lah, mengatakan modul ni dapat meningkatkan tahap kualiti. Justru itu itu, okay, menjadi satu keperluan untuk modul lah dibangunkan. Itu okay, okay, je, nak relatekan dengan tu je Kalau ada jumpa yang berkaitan dengan IBM lah ha, okay. Maksudnya But, dalam bidang lain pun boleh lah doktor? Apa? Dalam jenis dalam bidang pendidikan ha, Memang okay. kalau ikut kan Kalau kata jatuh dalam bidang ni Bidang apa? Bidang Tibet kan? Kerajaan dulu subjek Tibet Kalau tak ada dalam Tibet Dalam subjek pendidikan uh, Boleh doktor Okay, itu nombor satu Sebab terus nombor satu Nak bangunkan bangunkan modul kan? uh Maksudnya -uh. <laughs> ada setengah orang tu dia mulakan dengan analisis keperluan dan sebagainya hmm. kan. Ini terus nombor satu dia bangunkan modul. So nombor dua bagaimana proses pembangunan modul tu okey tak ada masalah. Okey kita tengok nombor dua. Objektif nombor dua apa dia? Terus pergi objektif nombor dua. Objektif nombor dua menilai keberkesanan. Ha, nah, ini nak ni. Kita nak menilai apa yang kita dah bangunkan tadi betul tak? Ya. Modul dah siap. kemudian kita nak terus nak menilai keberkesanan aplikasi modul tadilah. So kat sini kita ada pecah grup ke satu grup je? Um, maksud doktor? Kat sini nak menilai keberkesanan ni nak buat apa? Nak buat eksperimen kan? Ah uh, eksperimen. Jadi ada dua eksperimen ada dua grup. Ah uh, dua, dua grup lah. Dua grup kumpulan kawalan dengan eksperimen ya. Yeah. Okey ada dua kawalan lah. Jadi maksud kumpulan yang kumpulan yang tak apa kumpulan yang tak di eksperimen tu guna cara lah Ya, haa. Cara biasa tu guna apa? Ah ha, itu cara nak tanya. Cara biasa ah kan? uh, cara biasa cikgu akan gunakan Wim. Ah uh, yang tu yang Wim tu uh, itu uh, kena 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 ada dalam Problem statement tadi tu. Okay. Kena cerita lah kan kebiasaannya. Jadi bila kat situ kita kita pun nak buat buat eksperimen eksperimen yang seperti mana kelaziman kan. Jadi kelazimannya hmm. menggunakan modul satu lagi guna window. tu. Okay alright. Hmm. Okay. okay kat sini Richie. Richie ni orang method ni. Richie ni dalam kajiannya mencadangkan agar penyelidikan seterusnya membuat pemerhatian disokong dengan sosidik dalam menyiasat ni secara umum kan. Masalah uh, ni secara, secara umum. Richie ni tak selesa. Uh, yang tak, saya ambil, saya ambil dekat tesis dia, dia buat communication consultation skill. Oh, uh, okay. Consultation okay. communication skill lah. Uh. So kat, kat sini nak tengok sama ada keberkesanan dia secara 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 logik dia, semua orang buat modul, kebanyakan dia akan menguji keberkesanan dia betul tak? Betul doktor. Ah ha, cuma cuma kat sini cuma nak nak menguatkan lagi. Yang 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 warna ni isti warna biru dengan warna ni nak nak pisahkan je kan. Warna ha, purple dengan birunya. Uh -huh. Berapa penyidik telah dijalankan kata murid dapati mereka masih belum menguasai jadi apa. Okey alright. Bagi saya tak ada masalah kat sini sebab dia nak menilai kat sini je. Eh, jadi hmm. betul, betul lah kita dah buat modul kena lah tahu modul tu okey atau tidak. Okay. Hmm. Maksudnya alright. maksudnya yang ni dah sesuai eh, Maksudnya sesuai lah doktor untuk kita Okay sesuai, okay. bagi saya tak ada masalah keputusan. Cuma okay. saya nak tengok dekat bahagian hipotesis ni lah eh, Dengan research question So kat sini research question ada tiga eh? Ada uh, tiga Okay, uh, yeah, maksudnya yeah. uh, Maksudnya yeah. kaedah di sini bilangan research question dengan hipotesis lebih kurang samalah. Ha ah, ya. Jadi ialah ada ada, ada ada orang buat macam ni. Ni contoh contoh satulah. Yang ni ke okay, contoh dua. Contoh satu biasanya orang ada satu satu objektif, satu research question. Hipotesis uh -huh. dia jadi banyak. Hmm, yang ni satu-satu. Ha, jadi saya tak tahu ini pun ni pun terpulanglah dengan perbincangan dengan dengan supervisor. Kalau tanya uh -huh. saya tak salah juga kalau nak pakai satu objektif, satu research question daripada disease mm -hmm. question lah kita keluarkan banyak hipotesis. Ha, tapi kalau nak jadikan banyak macam macam disease object apa sorry disease question jadi banyak dengan disease jadi banyak pun tak ada masalah. Jadi maksudnya amalan masing masing lah. Dua mm -hmm. kaedah yang boleh digunakan. Okey kaedah yang digunakan okay. di sini ialah bilangan hipotesis dengan disease question tu sama. Okay, sama, sama ya. Okey. Kita nak tengokkan perbezaan kat sini nak tengok dari segi pasca dari segi mula-mula nak tengok kemahiran komunikasi eh ah ya. pertama kepada komunikasi. Ya, ya. Apa beza antara perbezaan ni? Saya nampak ada berapa yang putus kat sini? Ada tiga. Keyword tiga yang satu ada tiga. Yang ni untuk tengok min pasta untuk kumpulan kawalan dan kumpulan eksperimen. Kemudian yang ni min pro untuk kumpulan kawalan, min pasta untuk kumpulan eksperimen. Macam tu. Okay, tiga lah. Mm. tiga. Okey tak ada masalah benda betul. Cuma sekarang ni betul-betul nak tengok perbezaan, perbezaan dekat kumpulan je. Ah ya. Yeah. Ha, perbezaan antara kumpulan eksperimen dengan kumpulan kawalan. Okey. Mm -hmm. Next yang ketiga. Yang ketiga untuk kemahiran etika profesionalisme. So okey, tadi kita buat eksperimen untuk menilai ni kita nak kita nak menilai keberkesanan nilah kan. Ha, so, saya untuk... uh, yang objektif dua tadi tu menilai keberkesanan untuk uh, kom kemahiran komunikasi. Yang oh, nombor tiga ni etika profesionalisme. Ha, pecahkan. Okey, dua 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 benda, maksudnya menilai keberkesanan dua benda yang berbeza lah. Ah. Ah, kemarin sini menilai e kesanan tu ada dua lah. Untuk Aha, objektif yeah. nombor dua dengan objektif nombor tiga. Cuma yeah. fokus dia lain. Ha. Tapi hipotesis tetap sama lah nak tengok. Hipotesis sama. Tetap ada tiga jugalah. Ya. Yeah, ha. Okey. Nombor empat. Tak ada dah doktor. Tiga je. Okey. Jadi kalau tajuk ha. tanya saya, you nak buat modul. Uh, pertama nak develop. Kemudian uh, terus kepada untuk menilai keberkesanan. Terus buat implementation lah kan. Ya, doktor. sana kita tes, test dan antara kumpulan kumpulan mana yang bagus. Okey. Dekat yeah. dekat sini unik sikitlah. You, you tahu tak kenapa unik dia? Uh, tak, tahu kita ]educator. kita akan berhadapan dengan orang yang yang menggunakan DDR dengan Adi lah betul tak? Ah. Uh, uh, maksudnya oh tak tak buat analisis keperluan contohnya kan. Ah. tu kan kalau dalam kes ni you tak perlu pun pakai Fuzzy Delphi apa semua tak pakai kan? Ah tak. Jadi you Sebab baku, yang... okay, cerita dia? Kita cerita pada ha. satu balik nombor 1. Okey. Kaedah okay, membangunkan, apa cadangan, apa proses dalam proses pembangunan you buat? Okey, uh... okay, kat sini kat sini tak ada hipotesis kan. Jadi kita uh -huh, tahu bagaimana proses. So, nak bangunkan model modul tu, apa yang you buat? Dalam method oh. you cerita kan step nombor 1 uh -huh. apa, step nombor 2 apa, apa yang uh -huh. you buat? mula-mula uh, memang kena buat analisis keperluan juga doktor. Okey. Sebab And... saya untuk membangunkan modul ni, saya guna uh, model Meyer. Model maya okay, ni satu. memang dia bangunkan khas Jadi, untuk Jadi untuk analisis keperluan, keperluan tu ada ada proses dia Ad, buat survey ke interview kepada uh, dia. Maksudnya untuk bangunkan modul ni akan bermula dengan analisis keperluan. Okey, nombor dua uh, nombor dua lepas tu tak saya lupa dah <laughs> 14 adalah. langkah dia ada doktor. Tak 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 cerita dia, Empat oh, ada 14 langkah uh. is good. Hmm. Uh, kalau tanya saya dalam 14 langkah tu Itu yang secara satu persatu 14 lah. Hmm. Tapi kita boleh pecahkan grup dia. Saya rasa dekat sini, saya rasalah kan. Sebenarnya you boleh binakan research patient sebenarnya. Analisis It keperluan is. tu research questions. sebab analisis keperluan tu you buat, betul tak? You collect yeah. yang you analisis yeah. betul. Cuma SV, SV dia cakap macam ni doktor. Saya dah buat analisis keperluan, so yeah. analisis keperluan tu dia suruh saya terbitkan satu artikel dan okay. dalam tesis tu tak explain secara secara menyeluruh pun proses analisis keperluan yang saya buat tu. Dia oh. nyatakan dapatan saja. Oh dia macam tu ikut supervisor lah hmm. Kalau tanya saya menampakkan Walaupun you ada satu objektif Tapi kalau betul you collect data Dan benda tu hmm. memang ada analisis Tak salah menjadikan hmm. research question nombor satu Analisis hmm. keperluan Walaupun nombor satu tak sebut analisis keperluan Tapi research question kita boleh pecahkan Satu analisis keperluan Okay. Ha, yang tu cara supervisor kita ikut je lah cara supervisor uh -huh. lah. Jadi mungkin uh, bukan saya je lah Mungkin nanti besok-besok akan berhadapan dengan orang lain juga Mungkin orang tertanya juga kan Eh uh. tengok dua je <laughs> membangunkan dengan Ah ha, kalau DDR tu pun ada uh, dah dah kecil mula-mula ada adi. Jadi ha. adi dia keluarkan implementation jadi DDR. Hmm. Ah ha, so sekarang ni you lagi best you ada you ada apa dia ada develop baya. dengan ha, uh, de <laughs> dengan itulah <laughs> kan. Dengan <laughs> dengan implement <laughs> je. Implementation <laughs> <je>. a. Ha, <laughs> ha, ha, jadi ha, cuma ha, cuma eh, untuk eh? ni Ah, Mayer. Mayer dia pakai dua je. Maksudnya ah. develop dengan implementation. Ah, cuma dalam develop ni dia memang proses dia tu sama je doktor. Macam model okay. CD. Kalau macam tu saya patah balik, patah balik lah. Saya, itu antara approach yang you dengan supervisor. Okay proceed. Hmm. ada masalah. Okay. Cuma saya saya terlepas pandang tadi je lah. You, saya tak perasan tadi kan. Yelah terbiasa dengan DDR dengan Adi. Kalau you pakai Mayer katakan ada dua. Proceed pakai Mayer lah. Bila kata okay, design pakai apa saya pakai Mayer. Dalam AI okay. mengatakan ada dua je iaitu develop dengan implementation. Dah. Tapi dalam okay. develop tu tak ada masalah nak start dengan risiko hmm. keluhan ke apa semua tak ada masalah. Mm. Mm. Okay, okay. Jadi it, okay. itu itu dari segi saya nak faham proses lah. Okay. Uh -huh. Cuba kita tengok dekat research background dengan penyataan masalah ni bagi saya adalah uh, di sini sangat sangat ialah kita you tengok dalam dua perspektif lah dalam negara dan luar negara okey uh, uh -huh. cuma macam nombor satu tadi saya bagi tahu bahawa kita nak bangunkan modul modul ni adalah ABM jadi kita kita ceritalah ABM tu. Okey, bila cerita dekat keberkesanan tadi kan, menilai keberkesanan tadi dan memang kita tahu ISD eh, general lepas develop kalau ikut Meyer kita kena kena buat implementation. So apa hmm. bentuk implementation yang ada kan orang lain mungkin buat implementation dalam kajian pendidikan TVET, ada yang gunakan macam-macam kan. You, hmm. Dalam kes ni kita nak buat eksperimen, betul? Yeah, uh, betul dia tu, dia, eksperimen. Ya, betul. Ya, maksudnya kita dalam research ni nak buat penilaian tak semestinya eksperimen. Ada macam-macam lagi cara. Dan keadaan mm. yang kita ambil kat ni adalah eksperimen Dan eksperimen mm. pun ada banyak jenis Tak semestinya nak pecah grup Ada eksperimen mm. sampel bebas Tak perlu pun pecah grup yeah. Jadi dekat sini Kita cuma ayat positif je di sini Nak katakan beberapa penyelidikan Dalam bidang pendidikan Tibet Kebiasaannya akan membuat penilaian Bila dalam Akan buat penilaian Dalam memastikan modul itu dapat digunakan Ataupun tidak Beberapa jenis uh, penilaian dilaksanakan Dalam sebuah penyelidikan Ha, namun dalam sebuah penyelidikan Kita nak kata yang positif maksudnya Kebanyakannya melaksanakan Eksperimen by group hmm, okay. ha, Jadi kita dah cuma nak beritahu Bahawa dalam kajian ni alangkah baiknya Kita membuat eksperimen Dengan ada dua grup untuk memastikan Keberkesanan modul itu okay Itu je. Sebab okay kita dah tak, dah. Boleh cerita, tak boleh cerita Lebih-lebih pun sebab Uh, memang tak ada tak ada kajian lepas pun buat eksperimen konsentrasi juru kecantikan ni betul tak? Ha ah uh, uh, betul doktor uh. uh, sebab kebanyakan literatur yang saya rujuk ni semuanya bawa uh, apa doktor perubatan, jururawat, rawat uh. uh, dalam uh, jadi uh, saya ambil dia punya uh, uh, apa LR daripada jururawat semua ni dia kata uh. kalau nak buat komunikasi untuk lihat komunikasi consultation ni Uh, perlu ada kumpulan kawalan kumpulan eksperimen jadi saya ad, ambil rujuk daripada situ lah doktor sebab kita tak nak jadi bila kita baca you punya dekat latar belakang penyata masalah tu you sebut bidang-bidang lain betul tak ha, yang bidang-bidang perubatan nanti tu you nak cerita-cerita detail boleh cerita dekat literature review dekat okay. bahagian dekat bahagian ni cerita umum je kita katalah beberapa kajian dalam kalau ada dalam Tibet dah pendidikan Tibet banyak yang dah bangunkan modul kebanyakan okay. mereka bila membangunkan modul tu perlu melaksanakan implementation. Okay. Dan okay. kita eh, lah. Ini membuktikan dalam menguji keberkesanan modul dengan menggunakan eksperimen by group menunjukkan akan nak situ je. Ah, okay. Itu yang konfis tu doktor. Saya kira cita, you you, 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 lebih kepada penyataan masalah dalam segi jalan ke method. Ah, ha, ha, sebab dia, saya confuse sama ada saya rujuk banyak yang health practitioner semua tak, tapi saya Cuma, sendiri si, bukan sambil-sambil tu you selit lah you nak tengok kebesaran dari segi kemahiran komunikasi jadi kena selit dah kemahiran komunikasi tu juga Okey. Okay, jangan doktor. jangan jangan terlalu cerita method lupa pula kita punya sekarang nak tengok apa kemahiran komunikasi dan semua tu. Ah. Uh, okey. Ha. So Duk, kalau, saya, saya. Saya, hmm. kalau saya saya okay okey dah so, saya dah tengok imbas kalau you dengar you presentation tadi okey dah sebagainya. cuma nak okay. nak beritahu te tema pertama tadi nak bangun. Tema hmm. kedua ni nak menilai keberkesanan, itu je. Jadi hmm. bila cerita pencatatan masalah jangan terlalu cerita tentang kemahiran komunikasi. Tak kita cerita sekali nak menilai kemahiran komunikasi dalam modul. Okay. Ha, itulah. Okay. Jadi fokus ke situ supaya kita tak terlalu cerita masalah komunikasi. Bahagian ni bukan nak cerita masalah komunikasi. Ni bahagian ni adalah nak menilai keberkesanan modul terhadap penguasaan kema kemahiran komunikasi. Oh, okey. Jangan pula nanti saya baca problem statement tu, eh ni masalah komunikasi. Kita bukan nak cerita masalah komunikasi. Kita nak cerita ha. tentang menilai keberkesanan modul terhadap tahap penguasaan kemahiran komunikasi. Okey doktor. Ha ah. <laughs> Jadi takut-takut takut-takut buat takut, uh, uh, dia dah risau dah tak ada uh, sangat. Uh, dah uh. Tak jumpa konsultasi juru kecantikan lelah kita cerita masalah komunikasi pula. Uh, ha. Itulah yang hari tu penilai kata saya punya dah tak menjurus dah, dah dah uh, ke ke mana dah Okey okay, okay, doktor. Oh, tapi dalam oh, literature cuma dalam literature review kita bebas nak cerita tadi yang dalam perubatan apa semua tu tak ada masalah. Okey. Last okay. sekali cerita-cerita orang lain dah buat ni dah buat. Namun terhadnya dalam bidang apa konsultasi juru kecantikan dunia. Maksudnya cerita hal kajian yang lepas kemudian bawa you zoom dalam konteks kecantikan ni maksudnya kurang lagi kajian ke arah ke arah topik apa konsultasi juru kecantikan ni. Okey. Okey uh, doktor. Uh, cuma doktor. satu lagi soalan doktor. Okay. Uh, sebab okay, yeah, so, uh, jom. Jadi maksudnya you ada enam hipotesis jelah kan? Ha uh, ya. Yeah. Ha oh, secara total. Okey. Uh, -uh. Uh, sebab saya Rujuk tes Tesis-tesis dekat UTHM ni doktor Kebanyakan yang bawah FPTV ni Pengenalan tu Dia tak buat macam Kita belajar tu doktor okay. Yang satu perenggan tu Pengenalan dia tu Ada tiga muka surat Macam tu lah okay, tu, Dia bukan limah lah Dia bukan limah uh, Jadi ikut ikut, ikut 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 trend dia Jadi kalau tanya saya Dapatkan beberapa Tesis yang dekat Dengan bidang kita Dapatkan beberapa Tesis uh, Okey belajar Okey perenggan pertama Apa tema dia Maksudnya apa perenggan pertama nak buat, apa perenggan kedua nak buat, apa perenggan ketiga nak buat. Cuba dapatkan dua tiga tesis dan you dapatkan lah. Maksudnya outline lah. Okay, perenggan pertama nak tulis apa. Jadi itu dah jadi macam kelaziman di situ. Ha, mungkin ha. supervisor pun nak macam tu ikut je lah. Itu maksudnya ha. kita datang tempat orang, kita ikut cara dia lah. Ha. Okay doktor. So maksudnya saya boleh ubah yang cuma, business? Cuma bila bila kita dah belajar kat sini, mungkin nanti you kena bezakan lah. Ha, jadi jangan pula nanti latar belakang dengan pengenalan dia jadi redundant. Bertindan-tindan ha, Jadi you boleh membezakan Apa yang nak tulis dekat pengenalan Apa yang nak tulis dekat latar belakang Supaya dia tak bertindan Sebab kalau okay. macam saya Kenapa Kenapa yang Saya tengok orang lain Yang buat pengenalan panjang-panjang tu Kadang-kadang bertindan-tindan Poin yang sama hmm. dalam latar belakang Poin yang sama dalam penyataan masalah Jadi Kita cuba nak kawal Supaya orang baca dalam kita Benda yang berbeza Pengenalan adalah Dalam konteks yang berbeza Walaupun berkaitan semuanya Tapi berbeza okay. Supaya okay. dia tidak dia tidak adalah ayat yang sama eh ayat yang sama ada dekat pengenalan ayat yang sama ada dekat latar belakang ha jadi kena kawal okay. yang itulah ikut je ikut okay. bagi saya ikut je zaman-zaman yeah. dulu pun memang memang macam tu jadi cerita dia masa saya kat UTM cerita dia bagi nak mengelakkan orang confuse apa nak tulis dalam latar belakang apa nak tulis dalam penyataan masalah dalam dalam pengenalan yang tu yang akhirnya kita decide pengenalan satu perenggan cukup Hai, nak menyelesaikan masalah. Tapi kalau di di sana masih lagi meneruskan cara yang sama bagi saya tak ada masalah. Cuma mm -hmm. elakkan redundant tu. Mm hmm. Ha. Tapi yang susahnya doktor bila problem statement satu perenggan je. It's good. Memang mm -hmm. tu dah mesti masuk kat situ, latar belakang ha. kena power lah ya. Ha, yeah. Sebab gotcha. orang orang nak faham problem statement tu. Kalau kata macam mm. dibaca problem statement kita satu perenggan tu tak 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 sedap, dia akan patah mm. balik kat latar belakang. Okay. Uh, jadi latar okay. belakang kena betul-betul solid lah. Dalam kes okay. ni, ibarat ibarat macam ni. Kalau kata susah, sebenarnya dalam kajian ni, uh, latar belakang tu adalah penyataan masalah umum. Latar belakang tu okey. Uh, dia ibarat seperti penyataan masalah yang umum. Tetapi dekat penyataan masalah tu adalah penyataan masalah yang khusus. Okey. Ataupun, ataupun macam ni kalau kita confuse, you sebenarnya buat ibarat macam penyataan masalah. Okay, buat penyataan masalah ataupun latar belakang lah. Dua keadaan kat sini lain. Sama ada hmm. you sebenarnya buat buat uh, latar belakang, sorry, buat latar belakang dengan penyataan masalah yang umum. Okay, saya diajar begini dulu masa dekat UTM. Okay, saya buat latar belakang. Okay, berdasarkan latar belakang ni, sila tulis penyataan masalah. So, penyataan masalah tu saya ayat sendiri je oh betul doktor. Okay. Ha. Uh. Okay. Ya pasal saja macam kita belajar sekolah rendah dulu kan. Okey berdasarkan uh, apa gambar rajah di atas bina karangan. Ha macam itulah. Keks ni uh. berdasarkan latar belakang yang telah dibina, sila bina satu perenggan penyataan masalah. Ha uh, yeah. jadi mungkin kat tempat itu oh. tak, tak ada citation kan? Tak ada doktor. ah, ha, correct. Betul lah. You kat mana? UTM ke UTHM? U UTHM. ah, ha, itulah adik-beradik -adik dia orang. UTM pun sama buat benda yang sama. Oh. Ah, ha, so okay. ada setengah school memang hmm. dia orang satu. Yalah tengok keadaan lah. Kalau kalau boleh satu perenggan satu perenggan lah. Kalau dah tak hmm. boleh sangat bawa dua perenggan. Hmm. Dalam kes ni dia orang tak ada citation. Uh -huh. Ha lepas tu saya punya research background pun doktor. Perenggan uh, uh, setiap perenggan tu, setiap perenggan mula mula ayat dengan isu, ayat kedua mesti masalah, ayat ketiga justifikasi. Setiap perenggan saya kena Baguslah teknik tu. Baguslah teknik dia. Baguslah teknik dia. Baguslah teknik dia. Uh. Uh, macam saya punya teknik intro, uh, yeah. pengisian, conclusion kan. Uh. Uh, tapi yang dalam kes ni dia ada isu, lepas tu dia punya permasalahan, lepas tu justifikasi. Uh. Okay, it's good. Yeah. Boleh, okay, oh, boleh. Okay, doktor. Right. Okay. Itu je doktor. Eh, itu, itu belajarlah tempat orang macam tu. Nanti besok-besok uh. balik ke tempat sendiri mungkin nanti jumpa lain pula. Ah, <laughs> uh, kan okay, okay. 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 okay, doktor. Sama, terima kasih. Terima kasih doktor. Okay. Uh, kita dah selesai pembentangan hari ni. Uh, saya pun tengok pagi tadi bila tak ramai nak bentang, petang dah susun aktiviti lain lah. So petang ada aktiviti saya dengan keluarga. So ada yang tanya dekat bahagian chat tu tarikh pembentangan? Ada. Next pembentangan kita adalah pada minggu depan. Hari Ahad. Uh, jadi kalau siapa yang nak bentang, siapa tu Atia kan? Atia uh, nak bentang boleh bentang minggu depan hari hari Ahad. Uh, ramai sikit lah, seronok sikit. Kalau ada ramai boleh kita daripada pagi sampai ke petang. So macam hari ni kita dapat asal dua, dapat tiga orang. Alhamdulillah. Terima kasih semua yang membentang hari ni. And berkongsi uh, Progress penulisan dia. Uh, banyak yang dah, dah, ready dah tadi. And nampak hari ni pembentangan banyak yang dah ready sebenarnya. And dah, dah, dah jauh ke depan. Cuma nak clarify, uh, yelah. Macam tadi ya, eh, yang last tadi, Uh, kita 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 saya punya mengajar memang ada cara yang kebiasaan tapi bila kita tempat kita mengaji tu di fakulti atau di department tu ada cara yang berbeza kita ikutlah cara tu kita kena apply lah apa yang dalam cohort ni kita kena apply dalam dalam formatting ikut tesis jadi saya bukanlah kata saya menang atau saya kalah tidak memang kita kena ikut template ataupun format universiti atau fakulti yang telah ditetapkan uh, jadi jika macam ni tadi jika berbeza Tanya soalan, tanya kenapa tempat saya lain, macam mana saya nak apply, tempat saya buat macam ni Dan yang tu kena tanyalah dalam perkonsen kita setiap hari Sabtu dan juga pembentangan kita pada hari Ahad Okay, alright, terima kasih banyak-banyak, jadi kita jumpa untuk siri akan datang Minggu depan untuk meteorologi yang kedua dan saya akan terus selepas ni lah kan Mungkin ramai nak booking, jadi saya terus buat jadual untuk pembentangan untuk minggu depan Okay, selamat semua, sebab ada kawan-kawan kita tak sihat, kita doakan mereka semoga cepat sembuh And sekarang ni memang uh, ah demam sana sini uh, bila demam tu kita risau untuk covid-19 ni jadi jaga kesihatan jaga jaga keselamatan diri dan juga keluarga uh, masih yang sama tesis kena jalan jugalah sebab ni yang kita pilih kan untuk sambung pengajian jadi kita kena siapkan juga penulisan uh, tesis ni Okay, lagi sekali saya mohon maaf terus sebarang kekurangan terima kasih semua kita jumpa lagi insya-Allah okay. assalamualaikum selamat sejahtera Waalaikumsalam kasih